Saya tak usik siapa-siapa pun. Tapi dia orang masih lagi hantam saya. Adakah ini invitation kepada saya untuk saya kembali dan whack orang lain, whack siapa-siapa yang saya nak whack lah. Itu yang saya kadang-kadang kecewa juga. Cukuplah. Saya dah diam, jangan kacau saya lagi lah. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 120 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, pakaian kita pada hari ni jarang-jarang kita sedondon exactly macam ni dengan, selalu je bila ada sponsor. tapi tak sampai ada jaket, jaket apa windbreaker. Windbreaker yang KJ selalu pakai adalah yang berjenama sangat-sangat mahal. Yang ini ada adalah orang belanja. Ada orang belanja. Yang ni pun ada orang belanja. Tapi dia jenama tempatan. Dan dia bukan jenama syarikat biasa-biasa. Dia jenama apa KJ? Jenama Keluarga Malaysia. Larian Keluarga Malaysia. Larian Keluarga Malaysia. Dan tak lama lagi kita akan jelaskan kenapa kita pakai sedondon Keluarga Malaysia ni. Podcast rasmi Larian Keluarga Malaysia. Dia jadi podcast rasmi Larian Keluarga Malaysia. Tapi lebih daripada itu ada juga sebab lain kenapa kita sebegini pada hari ni. Tapi sebelum kita cakap tentang topik hari ni, tetamu hari ni, bagaimana KJ punya weekend beberapa hari lepas? Saya ke sekolah lama saya untuk menghadiri reunion di Singapura. 30 tahun. 30 tahun reunion di sekolah saya. Ada kawan-kawan yang dah 30 tahun tak jumpa. Dan yang menarik juga selain daripada makan malam dan sebagainya, saya telah main bola bersama dengan tim pasukan bola sepak sekolah yang lama. Jadi saya telah kumpulkan semua pemain-pemain bola sepak dan saya dulu kapten pasukan sekolah. Dah main semula dengan mereka. Waktu muda pun dah kejar jawatan lah. Tak, jawatan itu diserahkan kepada saya. Amanah, bukan kita yang kejar. Selalunya orang yang serah jawatan pada saya. Macam hari ini kita akan bincang lah nanti kan. Dan main atas padang yang dah 30 tahun saya tak main. Jadi penuh dengan nostalgia. Dan kenalan-kenalan kawan-kawan KJ waktu tu sekarang ni dah jadi dalam kerjaya dan kejayaan sangat-sangat berbeza lah. Masing-masing. Rasa saya the only politician kot. So this is masa KJ sekolah menengah. Sekolah menengah. Syaril, weekend? Banyak dengan urusan keluarga dan satu rakaman podcast bersama dengan seorang tetamu yang pernah duduk kat sini. Nick Nazmi, dia ada podcast dia sendiri. Rupanya itu episod ke-6. Saya ingat kita jadi guest pertama ke apa, tak. Kita hanya level episod ke-6 sajalah. Tapi kesimpulan dia, podcast dia tak berapa popular lah sebab kita pun tak tahu dah 6 episod. Rupa-rupanya dah 6 episod, kita pun tak tahu. Memang tak mantap lah. Belum mantap. Adakah Syaril tanya dia tentang satu pertandingan gila yang sedang berlangsung? Dua menteri kabinet daripada parti yang sama, PKR, bertanding untuk jawatan Presiden KLFA. Nak cakap soal kejar jawatan, itu mungkin yang sangat ketara lah. Apa jawapannya? Saya tanya, saya tak tahu sama ada slot itu akan masuk ke dalam episod podcast dia atau tidak. Tapi bagi dia adalah satu benda yang sihat, yang dia memang hendak dia ada visi dia untuk KLFA. Dan mungkin sebab yang bertanding dengan dia tu adalah rakan dalam parti dia sendiri. Dia tak adalah nak mendownkan orang lain kan. Dia hanya cakap tentang apa yang nak buat. So jawapan dia agak biasa. Tapi macam ulasan kita dalam, sebab tu podcast dia tak popular. Sebab tu episod kita yang istimewa bersama dengan MSA beberapa hari yang lepas, benda yang jarang berlaku lah.
Tak lazim berlaku dua politician cabinet sama dan juga parti yang sama. Ya. Okey, mungkin dah cukup dari segi mukadimah dan sembang kosong. Newcastle menang, tak menang tapi seri. Manchester United kalah. Itu satu lagi laporan terkini weekend yang lepas. So kita lebih point daripada Man United. Ya. Setakat ni lah. Setakat 20 game. Ya. Kita tengok lepas 38. Ya. Okey, hari ini adalah episod yang bagi saya sangat istimewa. Episod yang mana dibawa khas oleh Yayasan Keluarga Malaysia. Untuk makluman semua, KS adalah podcast rasmi kepada Larian Keluarga Malaysia yang akan diadakan pada 29 hari bulan 9, iaitu 29 hari bulan September di Cyberjaya, Persiaran Flora. Sangat cantik tempat untuk larian. Ada 3 kategori, 5km, 10km, 21km. Dan larian ini adalah sempena dengan usaha untuk mendapat dana, pembiayaan bagi Yayasan Keluarga Malaysia. Dan untuk makluman pendengar dan penonton KS, Yayasan Keluarga Malaysia ini di bawah naungan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri yang ke-9, mantan Perdana Menteri kita. Antara objektif utama Yayasan Keluarga Malaysia adalah untuk membantu memberi pembiayaan beasiswa, pendidikan dan kebajikan kepada anak-anak yatim piatu yang telah kehilangan ibu bapa mereka akibat daripada COVID-19. Dan benda ni saya rasa dekat dengan hati Datuk Seri Ismail sebab beliau adalah Perdana Menteri sewaktu COVID dan bantuan telah pun diberi oleh kerajaan kepada anak-anak yatim dan yatim piatu, tetapi dia one off, dia tak berterusan. Jadi Datuk Mail telah tubuhkan yayasan ini agar kanak-kanak ini yang mungkin seawal usia 2-3 tahun sewaktu ibu bapa mereka meninggal akan dapat bantuan dan dibiayai sehinggalah ke universiti mereka. So jangka masa yang panjang, kelangsungan bagi mereka yang kita takkan lupa lah. So sokonglah Larian Keluarga Malaysia. Kita akan sentuh nanti beberapa detail dan boleh mendapat pendaftaran di www.tickettoyou.com. Kita akan letak link di show notes kita. Sempena kita bukan cakap kosong tentang Yayasan Keluarga Malaysia ni, Syarah. Sebenarnya kita ada tetamu. Ada tetamu. Siapa dia tu? Tetamunya tak lain tak bukan individu yang menjadi pencipta kepada Keluarga Malaysia, yang telah melantik KJ dalam kabinet, yang mana saya juga bekerja di bawah beliau dalam pejabat Perdana Menteri selama 13 bulan. Yang Amat Mohd Datuk Seri Ismail Sabri. Yang amat berbahagia Datuk Seri Ismail Sabri. Yang Mohd kot? Mohd Masih. Maaf. Yang berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Khabar Datuk Seri? Baik, Alhamdulillah. Ya. Datuk Seri, selamat datang ke KS. Sudah pasti kita dah lama menantikan penampilan Datuk Seri di KS. Penampilan pertama Datuk Mail dalam podcast mestilah di KS. Dia bekas staff, bekas menteri, kawan lama. Dia pergi podcast Amelia Henderson. Oh, dia pergi Amelia Henderson dulu. Cakap pasal apa Datuk Seri dengan Amelia tu? Ada cakap hal personal dan juga larian. Oh, larian. Okey. Okey. Hari ni kita cakap politik lah sebab Datuk Seri dah tampil. Biasa ni dalam KS ni Datuk Seri pun biasa tengok KS, saya percaya. Kita banyak sentuh soal politik. Hari ni juga beberapa hari selepas dilabuh tirai Perhimpunan Agung UMNO untuk tahun 2024. Macam mana suasana dalam Dewan Merdeka tu? Sebab saya dipecat, Syaril digantung, jadi kami tak pergi. Unlike Tajuddin lah, dia sanggup pergi. Datuk Seri, macam mana suasana dalam Dewan? Suasana berbeza daripada tahun lepas. Tahun ni lebih meriah, lebih seronok kerana kita UMNO baru saja menang Pilihan Raya Nenggiri. Jadi celebration untuk Nenggiri itu diteruskan sehingga ke PAU lah. Macam menang Pilihan Raya umum lah? Macam menang Pilihan Raya. Ya, memang kita menang lah. Menang di Nenggiri lah. Ya. Okay. Datuk Seri, biasa dalam kita ada tetamu ni, kita cuba panaskan sedikit dengan cuba bagi peluang kepada tetamu untuk jelaskan sisi mereka yang mungkin orang ramai kurang mengetahui. Macam kami mungkin tahu Datuk Seri lahir di Temerloh. Mungkin Datuk Seri nak ambil peluang ni, jelaskan bagaimana zaman waktu membesar tu pada tahun 60-an, 70-an, latar belakang keluarga dan sebagainya. Okey.
Saya lahir tahun 1960 di kampung Lubuk Kawah, Temerloh, Pahang. Dan saya lahir daripada kalangan keluarga yang miskin. Jadi kehidupan tentulah agak sukar. Tetapi sebagai kanak-kanak, kemiskinan tu tak pernah beri kesan kepada kanak-kanak lah. Sebab kita enjoy every day. Kita tak ada permainan gadget seperti anak orang kaya. Tetapi kita buat permainan sendiri. Jadi daripada waktu kecil tu memang walaupun daripada keluarga miskin tapi tak pernah kita rasa lah. Itu beza kanak-kanak dengan orang dewasa. Dan saya belajar di kampung, sekolah kebangsaan Kampung Bangau. Lebih kurang 2 batu atau 3 kilometer lebih lah. Dan peringkat awal jalan kaki sekolah. Dekat 3 kilometer tu kita jalan kaki pergi balik sekolah. Dan kehidupan memang agak sukar juga. Bila dah start masuk sekolah tu, jalan kaki. And then kalau hujan, kita tak ada payung. Jadi mungkin orang ramai yang tak tahu apa yang berlaku di kampung waktu itu. Kita tak ada payung, kita ambil daun pisang untuk menjadi payung. Dan kita akan tidak melalui jalan raya. Kita akan pergi ke sekolah melalui masuk ke dalam kebun getah. Sebab hujan tu tak direct kepada kita, jadi kita tak berapa basah lah. Especially ada daun pisang dan sebagainya. Ni tahun 60-an. Tahun 60-an. Saya start sekolah tahun 67 sampai 72 di sekolah rendah. Waktu tu kampung, api tak ada, elektrik tak ada, air bersih, pipe tak ada. Jadi kita usaha sendirilah untuk mendapatkan api, air dan sebagainya. Macam api kita pakai gasoline untuk lebih terang. Dan ada kategori juga tau. Ada yang pelita biasa, ada yang pelita ada gelas tu lagi besar, dan gasoline yang paling popular lah. Datuk Seri, asal usul bapa Datuk Seri bukan di Pahang kan, daripada Kelantan. Daripada Kelantan. Dari Kelantan. Lepas tu dia ditempatkan dia migrate di Pahang, ya. di kampung situlah. Datuk saya dengan Datuk Hajah Faridah Mak Saman, karya antarabangsa tu yang dulu, dia cousin. Dia orang berdua pergi ke Pahang, ke kampung Lubuk Kawah untuk buka pondok. Jadi pondok tu tok saya lah, berdua dengan cousin dia, tok kepada Hajah Faridah. Jadi tok guru Cik Man orang panggil dia. Memang popular waktu itu. Datuk Seri, kita akan melalui kejaya Datuk Seri sampai ke kemuncaknya. Tapi kalau boleh fast forward kejap lah, kemudian kita reverse. Saya antara ingatan saya waktu Datuk Seri menjadi Perdana Menteri, ada satu ucapan tak silap saya dalam pentas UMNO. Mungkin KJ tak berapa tahu. Satu ketika tu Datuk Seri tak boleh tahan tangisan. Tak tahu Datuk Seri ingat ke tak. Dan ayat Datuk Seri lah nak menceritakanlah tentang apa yang cabaran yang Datuk Seri alami sebagai Perdana Menteri. Keluar satu ayat, saya dulu orang kampung miskin. Dan boleh nampak menahan air mata dan mungkin ada titisan sedikit. Dia sekejap je. Dia bukan tangisan besar macam dalam PAU baru-baru ni tau. Dia sekejap je. Dan tangisan sekejap tu biasanya yang betul-betul genuine lah. Dan saya tersentuh. Mungkin Datuk Seri boleh ceritakan bagaimana bila dah sampai ke muncak kerjaya, latar belakang sebagai orang kampung yang miskin itu, bagaimana mempengaruhi segala kepimpinan dan juga pandangan Datuk Seri? Banyak polisi-polisi yang saya buat sewaktu jadi menteri atau Perdana Menteri adalah melibatkan orang miskin dan orang kampung. Ya. Waktu saya di Kementerian Pertanian, Kementerian Pertanian, saya isytiharkan jihad memerangi orang tengah kerana saya tahu orang kampung, nelayan, petani dan sebagainya tetap miskin, tak mampu untuk keluar daripada kemiskinan kerana dikuasai oleh orang middleman. tengah, middleman. Ikan middleman ambil RM5 sekilo, kata ikan kembung contoh. Tapi bila dia dijual, dia mungkin dapat untung, dia jual RM8 atau RM10. Kemudian peniaga akan jual lebih mahal lagi, RM12, RM13 untuk dapat keuntungan. Jadi orang kampung dapat RM5 je. Nelayan yang pergi malam, balik subuh tu,
hanya dapat RM5. Daripada The rest, the rest semua orang tengah seluar pun tak basah kena air laut. Dia tunggu kat JT je. And then dia boleh jual RM10 contoh. Jadi dia dah untung RM5 for nothing. Jadi kita nampak yang orang nelayan ni takkan boleh selesai masalah dia kalau masih bergantung orang tengah. Syaril, saya dah serve 3 Perdana Menteri sebagai ahli kabinet. Dan bukan saya kata Datuk Seri Najib dan Tan Sri Mahyudin tak prihatin kepada orang miskin ataupun orang luar bandar. Tapi one thing yang saya nak share adalah setiap kali kita kabinet, kita mesyuarat Jemaah Menteri di bawah Datuk Seri Ismail Sabri, banyak memorandum yang penting yang ada kesan ekonomi. Dia akan tanya soalan sama lepas pembentangan daripada menteri. Apa kesan kepada orang kampung? Ingat lagi tak? Always. Sebab that's memang DNA dia lah. Your DNA sebagai yalah, daripada latar belakang yang diceritakan tadi. Selalu tanya, apa kesan kepada orang kampung? Apa kesan kepada orang miskin? And then kita pun semua sebagai menteri dah tahu yang kita kena ada jawapan. Because kadang-kadang paper cabinet ni dia high level, orang pun tak faham kan. Orang pun tak faham dia punya kesan kepada the real economy. So I appreciated that lah. Sebab saya merasai apa yang dirasakan oleh orang miskin. Kita ramai orang tak pernah duduk di situ. Jadi you rasa simpati. Itu saja. Tetapi apa yang orang miskin tu rasa, you tak pernah rasa. Jadi saya rasa kehidupan yang susah tu saya rasa. Jadi sebab itulah apa pun yang kita buat, saya selalunya keutamaan saya adalah orang miskin. Tak kira lah miskin bandar ke miskin luar bandar. Tapi kita akan buat sesuatu untuk bantu mereka. Kita fast forward sikit Tok Sri kepada tahun 70-an. Tahun 70-an, akhir 70-an, mungkin Datuk Sri dah ada di Kuala Lumpur. Dah mula memikirkan soal subjek apa nak ambil, kerjaya dan sebagainya. Macam mana seorang anak kampung daripada Temeloh bercita-cita untuk ambil jurusan law, undang-undang? Agak luar biasa pada waktu itu. Seorang anak Melayu daripada luar bandar, law ni mungkin orang bandar yang terdedah kepada isu-isu bandar ni. Kenapa pilih law dan akhirnya memilih Universiti Melaya? Ada di kampung saya ada satu orang yang jadi lawyer. Orang lain tak ada. Budak-budak kampung biasanya lepas tamat belajar masuk kita kerajaan, sambung, jadi cikgu, ataupun sambung pekerjaan bapa lah, menongeng kat kampung dan sebagainya. Tapi ada satu orang ni, arwah Haji Suhaimi nama dia. Dia sekampung dengan saya. Dia pun orang miskin. Dan dia belajar sampai ke England waktu tu. Dan balik dia jadi lawyer. Jadi Suhaimi ni banyak mempengaruhi saya lah. Dari segi nak mempunyai cita-cita untuk menjadi lawyer ni. Jadi Suhaimi ni. Dan lepas tu bila saya belajar sekolah menengah dan sebagainya, saya suka tengok TV, movie ataupun drama yang cerita tentang lawyer. Sebagai contoh LA Law. Waktu tu very popular. Dan saya tengok hampir semua episod dia. Jadi itu sebenarnya yang mendorong saya untuk mengambil undang-undang sebagai subjek di universiti. Adakah sebagai seorang penuntut mahasiswa undang-undang di Universiti Melaya, itu juga adalah waktu kebangkitan kesedaran politik, Tok Sri? Sebab law ni banyak soal ketidakadilan, soal untuk kita perjuangkan untuk orang yang tidak ada kuasa. Sebab kita ada equality in front of the law. Dalam negara kita tak ada dua darjat dari segi undang-undang. Adakah itu membantu? Salah satunya. Dan lagi pun saya involve dengan Persatuan Universiti Melaya. Persatuan Mahasiswa Universiti Melaya. Saya jadi presiden waktu itu. Dan perjuangan ketika itu mana-mana universiti pun untuk fight untuk golongan-golongan miskin. Waktu itu banyak kes-kes yang melibatkan rumah setinggan dirobohkan di Kuala Lumpur, di Lembah Pantai ke, dekat Keramat ke. Jadi apa pun masalah dia orang akan refer, dia orang akan datang ke jumpa kita untuk minta bantuan, sokongan dan sebagainya. Jadi setiap kali ada rumah setinggan dirobohkan, kita akan sampai fight untuk dia orang.
Jadi dari situlah bermulanya. Mungkin Datuk Seri boleh ceritakan selepas universiti kerjaya sebagai peguam, kemudian masuk ke politik. Ya. Dah tahu dah masa tu lepas universiti dah tahu akan jadi ahli politik belum lagi? Belum. Tapi kita dah involve sebagai student politik lah. Student politik. And then waktu itu lepas pada tamat universiti, saya buat chambering dulu lah untuk menjadi lawyer. Dan saya tidak, waktu tu lah kita terhenti sekejap. Sebab masa tu buat chambering, kemudian bekerja dulu dengan satu company, syarikat guaman India yang buat almost 100% case insurance. Insurance. Accident cases. Jadi dan saya jadi lawyer di situ for 1 year. Lepas tu saya buka sendiri. Legal firm saya sendiri. Dan lepas tu baru saya bebas lah nak berpolitik dan sebagainya. Dan saya start dengan Belia 4B. Saya start dengan Belia 4B. Mula-mula keluar tu terus jadi AJK kawasan Temeloh. Dan selepas itu barulah saya slowly masuk politik kerana ada orang yang tarik saya untuk masuk politik. Your mentor? My mentor, Tan Sri Sabruddin Cik. Arwah Tan Sri Sabruddin Cik. Dia yang pick me up. Masa tu saya umur 27 tahun. Datuk Sri dah kenal dia ataupun dia spot you? Ada talent spotting? Dia memang orang kampung saya. Kampung sebelah lah. Kampung sebelah. Tapi saya rapat lah. Kenal dia daripada kecil. Tapi dia dah nampak lah bakat atau kemampuan Tok Sri tu. Sebab tu dia... Dan saya puji dia berani. Sebab bagi orang-orang veteran yang lama dalam AJK bahagian, umur 60, 50, dia nampak kita ni terlalu mentah lah. Jadi penerimaan tu yang agak sukar peringkat awal. Walaupun dia lantik saya, Tan Sri, tetapi saya kena survive ni. Dia beritahu I lantik you sekali. Once you are in, you survive lah. You survive lah. Setiap kali pertandingan berlawan dah dengan orang lain. AJK bahagian saya kata kalau you dah and then lepas tu kebetulan saya jadi AJK bahagian lebih kurang 5-6 bulan. Saya jadi timbalan pengurusi Biro Penerangan. After about 6 months, Ketua Penerangan meninggal. Ketua Penerangan bahagian. Temeloh meninggal. Waktu tu saya umur 28. Then Tan Sri Sabruddin lantik saya jadi Ketua Penerangan bahagian. Macam mana penerimaan otak-otak? Itu saya kata tadi. Orang lama ni, dia nampak kita ni macam budak-budak lagi. You makan garam kemudian daripada saya lah, macam-macam lah. Macam Ketua Penerangan Malaysia beberapa tahun lepas macam tu jugalah. Oh ya ke? Ada sedikit lah mirip dia. Jadi saya nak mendapatkan kepercayaan tu susah. Walaupun saya dilantik oleh Tan Sri, orang respect lah dia sebagai Ketua Bahagian Timbalan Menteri Keuangan waktu tu. Tapi saya kena survive sendiri. Jadi akhirnya barulah penerimaan tu saya dapat daripada semua lah. Kalau tidak, ada orang bising. Usia 35 kalau tak silap saya, dilantik sebagai jawatan susu politik waktu Tan Sri Sabruddin jadi Menteri Belia dan Kebudayaan, Kebudayaan Kesenian dan Pelancongan. Ya, waktu tu. Itu kira big break lah, sebab dalam dunia politik ni bila dah jadi set Paul ni kira orang besar lah, somebody. Dan selepas itu menjadi AJK bahagian, sampailah menjadi jawatan tinggi di UMNO bahagian Temeloh. Ketua Pemuda tahun 93. Dan saya jumpa Datuk Sri buat kali pertama waktu Datuk Sri dah jadi Exco Pemuda UMNO Malaysia. Exco ni ahli jawatan kuasa tertinggi lah dalam Pemuda UMNO. Waktu tu Datuk Sri Hisham Ketua Pemuda. Saya dilantik pada hari yang sama dengan Rauf, Ketua Menteri Melaka. Tak pasti Datuk Sri ingat lah. Datuk Sri menang, saya dilantik. Jadi saya datang kemudian. Tapi jumpalah saya dengan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Dan 2004 adalah the start lah of the journey dalam Parlimen. Mungkin Datuk Sri nak cerita sikit tentang bagaimana dipilih sebagai calon first time. Memang sukar lah waktu itu. Yang pertamanya saya bukan camp Ketua Bahagian waktu tu. Ketua Bahagian Temeloh waktu tu Datuk Sarip. Saya bukan camp dia.
Dan saya berlawan dengan orang kuat dia. Timbalan Ketua Bahagian Temerloh sebelum pindah ke Bera. Jadi saya berlawan tu dengan orang kuat dia. Datuk Mustafa Yassin adalah orang kuat Datuk Sarip. Dan Datuk Mustafa ni punya hubungan yang rapat dengan kepimpinan negeri. Menteri Besar dan sebagainya. They were together dulu. Masa BTN kalau tak silap saya. Jadi untuk bertanding bagi saya memang laluan agak sukar lah. Bila pecah kawasan, saya pergi ke Bera. Ini saudara KJ mesti ingat, ada dua ketua di dalam, ada dua orang muda yang dianggap ada potential di UMNO bahagian Temerloh. Saya dengan Datuk Seri Syaka Samsudin. Sekarang speaker. Cuma dia orang tak tahu yang hubungan saya dengan Syaka ni very close. Daripada kecil, Syaka kalau cuti dia akan datang tidur rumah saya. Seminggu ke macam tu. Jadi saya pun bincang dengan Syaka. So kita jumpa dengan Pak Lah. Kita setuju Syaka stay di Temerloh pasal Pak Lah beritahu 2 rimau 1 bukit ni. Mesti perangnya dia kata. Because I ada pengikut dia ada pengikut dia. So kadang-kadang pengikut dia yang buat kita perang ni, bukan kita kehendak kita pun. Jadi kita kata okey. Syaka di Temerloh because kampung dia di Temerloh, lagipun dia memang bertanding tu di Dun Lancang tu di dalam Temerloh. Okey, Syaka di Temerloh, saya di Bera. Pak Lah kata you go to Bera, Syaka di sini. So you tak belaga. So saya pergi ke Bera, sepatutnya saya jadi ketua bahagian. Sebab saya timbalan ketua bahagian Temerloh. Dapat bahagian baru saya sepatutnya. Tetapi alasan daripada kepimpinan Pahang, di Bera tu hanya satu orang saja yang wakil rakyat adunnya. So bagi dia lah dulu. Dan saya duduk timbalan. Saya kata okey. And then bila election, of course lah, saya bukan favourite kepada kajian negeri lah. Jadi saya menghadapi berbagai-bagai rintangan. Tapi saya ada sahabat baik saya yang bantu saya. Ya. Saudara KJ. Ya, saudara KJ bantu saya daripada mula. Daripada mula nak jadi calon. Everyday call. So betul lah dia ada pengaruh kuat. Kita cuma menyampaikan pesanan sahaja. Ya. So KJ setiap hari telefon. Masa tu tengah pilih nama. Sepatutnya ada. Tiba-tiba tak ada. Yang paling tragis sekali adalah malam sebelum Penyerahan watika. Malam tu sepatutnya dah serah. KJ telefon saya. Kamu kat mana? Jadi kat Bera. Woi, macam mana kamu kat Bera, orang lain semua dah menunggu nak bagi watika malam ni? Kau kena tipu lagi ni, dia cakap. Lepas tu KJ kata, sekejap, you bagi saya 5 minit, I call you back. So 5 minutes after that, KJ call. Oh, nasib baik Mail. Tak jadi nak ambil watika. Sebab waktu tu ada gaduh sikit di Kuantan. Kecoh-kecoh. Long Nan masa tu Menteri Besar. Tak jadi. Okay lah. The next morning. KJ kata I'll try the next morning tu. So I difahamkan, KJ telefon Long Nan bagi bercakap dengan Pak Lah. So Pak Lah, satu je perkataan Pak Lah, Bera tu Mail, jangan orang lain. Saya tak nak orang lain, nak Mail bertanding. Itu yang tengah dia orang dah semua dah ambil watika. Long Nan telefon saya. Long kata, Mail, datang sekarang ambil watika. Kamu bertanding di Bera. Jangan lewat. Kalau lewat aku tukar lagi nama lain. Kelang kabut lah kita. Kita pergilah Kuantan ambil watika. Sampai di Kuantan, dia dah watika dah serah semua. Tinggal I seorang saja. Jadi hampir tertinggal bas. Tapi nak set the record straight, nanti orang kata saya buat kerja-kerja macam ni. Tak betul actually. Sebenarnya pada waktu itu Pak Lah, Tun Abdullah Badawi sebagai Presiden UMNO, dia nak melihat kepada calon-calon muda. Memang itu niat dan hasrat Pak Lah. Saya masih ingat Hisham buntung pada tahun tu sebab ramai calon paling banyak lah, 50 lebih. 50 lebih calon pemuda. Sebab Pak Las ni bukan because of me, tapi Pak Las ni yang kata dia nak tengok, sebab dia pernah jadi pengarah belia dulu. Dia percaya kepada orang muda. So dia nak tengok kepada new slate of candidate. Tapi yang paling susah nak lepas selain daripada Datuk Seri Ismail, dua, you dengan Zamri.
Zamri Kadir. Zamri Kadir sebab Datuk HD dekat Lumut tu. So dua-dua ni bukan sebab Pak Lah tak nak, sebab dua-dua ni out of favour dengan Pengerusi Perhubungan. You dengan Long Nan, dia dengan Tajul pada masa tu. Ada problem sikit lah sebab dia favour kepada the old timers. Tapi Pak Lah alhamdulillah dia push. Dia kata dia nak juga. Walaupun dia kenal yang lama-lama ni, tapi dia kata this is the time for young people. So alhamdulillah lah. Lepas tu saya the rest is pergi ambil watika dan tapi saya sampai sekarang pun dianggap sebagai calon Pak Lah. Bukan calon Menteri Besar Negeri. Buat permulaan. Tapi alhamdulillah Long Nan very close dengan saya sekarang. Sangat rapat. Okey, Tok Sri, kita akan break seketika dan kita akan kembali. Mungkin kita akan bincang sedikit sebanyak zaman waktu menjadi menteri dalam Pemuda, dan selepas itu kita akan cerita sikit tentang your time as Prime Minister. Okay. Selamat kembali ke episod khas KS bersama dengan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia ke-9, dan juga sahabat pada kedua-dua K dan S. Datuk Seri, kita dah cerita sedikit sebanyak tentang pembesaran dan juga the earliest lah ataupun peringkat awal dalam politik. Selepas itu 2004-2008 Datuk Seri menjadi ahli parlimen biasa. Kalau tak silap, Pak Lah telah pesan kepada Datuk Seri jadi ahli parlimen biasa dulu, belajar dulu, lepas tu jadi menteri lah. Betul. Kan? Betul. Sebab dia kata kena ada step by step. Kena ada step by step. Actually, very good. Mengajar kita lebih, mana kita faham tentang apa dalam pemikiran ahli-ahli parlimen biasa ni. Sebab kita duduk bersama mereka, setiap kali kita bincang apa nak buat. So, bila jadi menteri, dia nak buat apa pun kita dah tahu dah. Dan bila Datuk Seri jadi Perdana Menteri, saya rasa Datuk Seri antara PM yang mempunyai skill untuk meredakan keadaan, sebab Datuk Seri biasa jadi backbencher. So you know how perangai backbencher macam mana? Kita tahu. Baguslah bila Pak Lah beritahu jadi backbencher dulu, after that Pak Lah akan lantik. So 2008, selepas Pelangi 2008, of course kita semua tahu bahawa ada kemerosotan, sokongan dan sebagainya. Pada 2008 PRU, tetapi masih menang. Datuk Seri dilantik straight. Tak singgah timbalan, tak ada setiausaha parlimen, terus menjadi Menteri Belia dan Sukan. Datuk Seri, saya dah jadi menteri di 3 kementerian. Datuk Seri pun banyak kementerian. Tapi saya selalu kata antara yang paling fun yang dalam pengalaman saya lah di KBS. Betul, betul. Kita berkawan dengan orang muda kan. Saya dah tua dah masa tu. 2008. 48. Umur saya dah 48. Tapi seperti KJ kata tadi, dengan orang muda ni tak ada benda yang salah yang kita buat. Karaoke lah, apa benda open. Tak ada siapa komen sebab kita menteri Belia dan Sukan. Lepas pada itu kalau buat memang kena orang bantai kita. Dia ada lesen sikit lah. Ada lesen Menteri Belia. KBS. Selepas tu Datuk Seri pergi ke kementerian yang hangat, masa tu dikenali sebagai KPDN HEP kot. KPDN HEP. Lepas tu saya tukar jadi KPDN KK. Lepas tu Menteri Pertanian dan Asas Tani. Daripada semua kementerian Datuk Seri. Lepas tu Menteri Menteri Pertahanan. Daripada semua kementerian ni, mana yang paling best Datuk Seri? Yang paling best nak fund selain daripada KBS lah. Best dari segi kesan kepada rakyat. Pertanian. Adakah sebab macam kita cakap dulu, bantu orang miskin? Because semua yang melibatkan dari segi pertanian ni, semua miskin kebanyakannya. Tak kira lah you tanam padi di Kedah ke, dengan nelayan di Terengganu ke dan sebagainya, semua. That's why akhirnya kita beri allowance, apa dia panggil tu? Saya dah lupa dah. Untuk petani kita bagi duit cash setiap dia
Biasanya petani bulan ujung-ujung tahun. Tapi nelayan ni setiap bulan akan dapat RM300. Sebab nelayan ni kalau pergi ke laut, dia belum tentu dapat apa-apa. Jadi sebab itu kita bagi dia. Jadi yang paling cabar sekali yang saya suka adalah Kementerian Pertanian lah. Lebih dekat dengan rakyat dan sebagainya. Saya nak fast forward sikit tu Sri kepada tahun ngeri kepada orang UMNO lah, 2018. Saya bersama dengan Datuk Sri dalam kabinet. Saya nak tanya Datuk Sri, 2018 yang lepas kita kalah. Sebelum kita kalah ni, cerita sebelum kita kalah lah. Sebelum 2018 So 2017 kami berdua dah dalam kabinet. Ingat tak Datuk Sri, kita cakap antara menteri-menteri lah, kita kata yang paling sesuai, timing yang paling sesuai untuk Datuk Najib bubarkan parlimen adalah lepas Sukan C 2017. Ingat tak? Betul. Lepas tu dia tak buat. And then masalah 1MDB semakin critical pada tahun 2018. Datuk Sri rasa pada tahun 2018 kami berdua dalam kabinet ni, do you think we were going to lose? Tak pernah. Datuk Sri tak rasa kita akan kalah? Tak rasa, sebab cuma dekat-dekat pilihan raya je saya dah rasa. Sebelum tu kita tak rasa, dan Datuk Najib pun very confident. Dia sangat confident yang rakyat bersama kita, dan mungkin kita boleh dapat 2/3. Ingat tak? Dia dekat 2/3? Ya, kat 2/3. Dia cakap boleh dapat 2/3 waktu itu. Cuma bila dekat-dekat pilihan raya, kita pun ramai kawan-kawan juga dalam agensi-agensi yang mengkaji dari segi kemenangan dan sebagainya. Kita beritahu dia, Tok, rasanya susah juga kita ni. Sebab tak apa main, dia kata kita ada 11 lagi. 12 agensi semuanya. Agensi dan lain-lain dah yang buat kajian. Yang lain semua kata kita menang. Kita okey lah. Dan kita pun tak sangka tiba-tiba kalah. Teruk. Kita ingat kalau menang pun just cross kata 12 pun dah cukup. And then yang lain akan datang kat kita lah. Tapi ini jauh sangat. 89 tak silap saya kita menang. Kita kalah. Rasanya Tok Sri dan KJ, bila ada sesuatu entiti yang dah lama bertapak ni, bila dia jatuh, dalam konteks ni Barisan Nasional lah 2018, antara andaian yang membuatkan selalu orang yang jatuh tu terkejut sebab dia anggap dia takkan jatuh, ialah dia selalu fikir di kawasan bandar saja penolakan ini. Orang kampung semua masih lagi bersama dengan kita. Betul. Apa pada pandangan Datuk Sri, apa sebabnya even orang kampung pun boleh menolak Barisan Nasional pada tahun 2018 tu? 2018 tu sebenarnya tidak ada sebab yang orang kampung ke siapa nak tolak kita. Sebab in term of cash, kita bagi BRIM, kita dah start waktu tu. BRIM kita bagi. And then kalau nelayan ni allowance monthly dapat, pendoreh getah dapat 3 bulan musim tengkujuh. Sara hidup musim tengkujuh. Sara hidup petani pun kita bagi subsidi baja dan sebagainya, bagi benih dan sebagainya. Jadi memang kalau you tanya saya, memang kita tak menjangka yang kalah sebab laporan yang kita terima dan juga kita tengok apa yang kita bagi kepada rakyat cukup banyak yang menyebabkan rakyat suka. Jadi kalau you tanya KJ tanya lah, I jangka ke tidak? Memang tak jangka. Cuma mungkin di bandar kes-kes yang besar yang dimainkan ketika itu. Dia ada, bagi saya ada 2 sebab besar yang kenapa kita kalah. Yang pertama GST. GST ni kepada orang luar bandar. GST. Orang biasa lah. Orang biasa. Because explanation tentang GST ni tak kuat. Dan you bawa orang yang profesional daripada custom semua nak bercakap dengan orang kampung. Orang tak faham. Sedangkan orang kampung tak efek sangat sebab GST ni 0% tax untuk makanan dan sebagainya. Beli dekat pasar tani semua. Tak ada. Tapi dia orang tak faham. Isu yang kedua, of course bagi orang bandar, kumpulan-kumpulan elit dan sebagainya. 1MDB. Jadi 2 isu ni, kampung, isu GST, bandar, isu 1MDB. Dan benda tu dikaitkan. Sebab hutang 1MDB, GST kena bayar hutang 1MDB. That was the... Inilah. Okay Tok Sri, kita selesai bab 2018. We find ourselves as opposition. Kami berdua di bangku pembangkang. Saya ketua pembangkang waktu tu. Saya ketua pembangkang. Saya jadi jaga kewangan pada masa tu. UMNO pun kita tak tahu apa yang
sedang berlaku dalam UMNO sebab kita ada kepimpinan baru. Datuk Seri Najib dah undur, Datuk Zahid naik sebagai presiden, timbalan presiden, Datuk Seri jadi naik presiden, saya bertanding presiden, saya kalah. Tak apa. Kita nak set the record straight, Datuk Seri. Tahun 2020 ni. Sebab Datuk Seri naik presiden UMNO, Datuk Seri ketua pembangkang. Adakah kita rancang untuk tumbangkan kerajaan? Sebab ada yang kata langkah Sheraton ni sebab kita yang rancang nak tumbangkan kerajaan, ataupun adakah kerajaan itu tumbang lepas tu kita terpaksa tubuhkan kerajaan? Dr. Mahathir yang letak jawatan. Bila Dr. Mahathir letak jawatan, the whole cabinet tumbang. Itu memang perkara biasalah. Jadi maknanya 2018 tu kita tak ada. Saya sendiri tak terlibat. Kalau ditanya saya, adakah terlibat dari segi melantik menteri PM yang baru ke, nak tumbangkan Mahathir ke, tak. Yang keluar daripada parti dia adalah grup-grup Azmin. Disebabkan dia keluar, kajian kolaps. Bukan kita pun. Kita tak tahulah. Di kalangan kita yang terlibat mungkinlah. Yang tinggi top management je lah. Top dalam parti kita. Top leaders macam presiden mungkin terlibat. Timbalan. And then Anwar Musa masa tu Setiausaha Agong. Mungkin dia terlibat. Itu kita tak tahu. Cuma kita tahu kajian kolaps bila Mahathir tarik diri. Kalau tidak tak kolaps lagi. Ya. KJ kadang-kadang sejarah ni ditulis semula. Sebab apa yang KJ mungkin cuba bawa ialah komen Presiden UMNO baru-baru ni bahawa dia menjadi mastermind lah dalam langkah Sheraton. Sedangkan sewaktu saya jadi ketua penerangan, skrip yang kita diberi adalah macam Datuk Seri sebut tu, iaitu bukan UMNO yang menjatuhkan kerajaan, bukan Barisan Nasional Kerajaan. Orang jatuh, lepas tu kita datang selamatkan keadaan. Itu skrip kita untuk 2 tahun. Tiba-tiba sekarang ni lain. Tapi biasalah politik. Kita mungkin dijemput lah kot. Bila dah collapse government nak tubuh kajian baru, jemput kita. Kita dijemput. Sebab macam Datuk Seri kata, saya sebagai ahli parlimen masa tu, kita tak tahu apa benda pun. Kita dengar lah yang Azmin ada masalah dalaman dalam PKR dan sebagainya. And then government collapse. So bila government dah collapse, nak kena tubuhkan kajian baru. Rakyat tengah marah time tu. Kita seolah-olah ada konspirasi perancangan dan sebagainya. No, the government collapse. So bila government dah collapse, kena tubuhkan kerajaan baru. Dan Datuk Seri masih lagi ingat kan, ada nama Dr. Mahathir punya nama ada lagi. 2 pusingan kita pergi. Ya, kita 2 pusingan. 2 pusingan kita pergi. Ya. Cakap soal penubuhan kerajaan ni, saya nak tanya soalan kepada Datuk Seri. Saya harap Datuk Seri dapat jawab. Bila Tan Sri Mahyudin cuba dapat sokongan untuk menjadi Perdana Menteri, akhirnya UMNO on block, kita bagi sokongan kepada Tan Sri Mahyudin. Kenapa bila waktu pelantikan menteri paling kanan daripada UMNO, Tan Sri Mahyudin pilih untuk tidak melantik seorang timbalan Perdana Menteri, dia lantik beberapa menteri kanan, 4 orang menteri kanan kalau tak silap saya. Datuk Seri antara menteri kanan keselamatan pada waktu itu. Tapi Datuk Seri naik presiden UMNO. Timbalan presiden memang tak boleh lah sebab dia masa tu belum lagi dia jadi ahli parlimen kawasan apa? Tapi kenapa presiden tak jadi timbalan Perdana Menteri ataupun menteri kanan? Bagi PM sebut juga kat saya. PM Mahyudin, Tan Sri Mahyudin, PM Mahyudin sebut kat saya. Tan Sri Mahyudin sebut kat saya. Kalau boleh memang dia nak lantik Presiden UMNO. Kalau boleh, itulah dari segi sepatutnya lah. Tetapi kerana waktu itu Presiden UMNO masih lagi ada kes yang charge against him, ada dia dihadapkan ke mahkamah. Jadi Tan Sri Mahyudin nak supaya kajian yang ada adalah kajian yang dianggap clean lah. Bukan saja clean tapi dilihat sebagai kajian yang clean. Jadi the reason dia tak lantik tu kan itu saja. Bukan kerana lain. Bukan kerana dia tak suka Datuk Zahid. Bukan kerana dia tak percaya dari segi kemampuan Datuk Zahid. Tetapi kerana kes tersebut, dia tak lantik Presiden kita sebagai timbalan Perdana Menteri ataupun Menteri Kanan. Dan saya bernasib baik. Sebab timbalan tak boleh. Pasal Don sama dengan KJ. Jadi yang ketiga dari segi line up naik dalam UMNO adalah lah. naik Presiden 1. So saya dilantik kerana
mungkin timing itulah yang betul. Right time. Jadi memang Tan Sri Mahyudin, saya tahu jawapannya sebab saya pun dengar daripada Tan Sri Mahyudin. Dia memilih untuk tidak lantik Presiden UMNO sebab ada kes. Ada kes, ya. Simple as that lah. Simple as that. Ya. Bukan kes-kes lain. Dia pun sama juga satu camp dulu. Waktu tim wawasan dekat apa benda kan dia lama together. Ya. Tidak ada sebab. Ya. Dan dia lebih rapat dengan Datuk Zahid daripada saya. Sebab kita ni kira dah masih junior lagi. Tak duduk dalam kabinet dia, pernah Sezaman, bersama dengan Datuk Najib, bersama dengan Tan Sri Muhyiddin dalam kabinet. Jadi tidak ada sebab. Kecuali sebab tadilah. Tidak ada sebab lain. Adakah pelantikan Datuk Sri sebagai Menteri Kanan dalam kerajaan Tan Sri Mahyudin dan Menteri Kanan yang ada kuasa dan tanggungjawab yang besar, Menteri Pertahanan juga, merangkap Menteri Pertahanan dan jaga keselamatan waktu COVID. Waktu COVID. Datuk Sri banyak telah mainkan peranan sebagai pengurusi bila Tan Sri Mahyudin tak ada, pengurusi MKN dan sebagainya. Adakah itu menimbulkan sedikit sebanyak ketegangan dengan PWTC lah? Sebab ada dua center of power. Dua center of power. Dua center of power. Putrajaya and PWTC. Itulah yang digambarkan lah. Ya. Yang digambarkan. Betul. Jadi saya sebenarnya tidak ada apa-apa masalah dengan UMNO. Dengan Datuk Seri Zahid sebagai presiden pun saya tidak ada masalah dengan dia. Dan saya respect dia. Dia sebagai presiden. Like it or not, dia adalah presiden parti saya. Dan saya nombor 3. Mesti saya hormat dia. Punya saya nak jaga hati dia orang ni. Waktu saya jadi Menteri Pertahanan, saya ada rider. Saya ada escort, polis escort. Waktu saya jadi TPM, PM maksimum penuh. Berpuluh-puluh orang jadi pengiring. UTK saya, pengiring saya, dan juga polis kereta sampai 3 motor, 2 kereta, something like that. Kerana nak jaga hati dia orang, saya tak pernah minta saya bila mesyuarat MT dan sebagainya, drop saya kat level 4. Sebab kalau drop saya kat level 4, orang akan tengok Presiden dengar bunyi siren dan sebagainya. Saya takut dia lagi tersentuh, terasa hati. Saya mesti masuk level 3, kalau siapa ingat, kapak. Level 3 kapak surau turun di atas. Jadi polis tak boleh nampak. Polis tak boleh buka siren. Kerana nak jaga hati. Sengaja fikirkan benda tu. Yes. Kerana nak jaga hati presiden saya. Ya. Saya buat macam tu. Dan kalau saya nak jumpa dia, jadi PM, saya boleh kata, Tok, you datang jumpa saya kat office. Tak, saya pergi ke Yayasan Akal Budi di Country High. Masuk je kawasan Country High, off semua lampu-lampu polis. Polis yang ramai-ramai duduk di jauh sikit daripada pagar tu. Satu kereta saya masuk dalam. Because nak jaga hati presiden. Walaupun Datuk Sri nak jaga hati, I'm sure you dah tahu masa tu. Dah ada bunyi-bunyi tim Putrajaya dengan tim PWTC. Dah, saya dengar. Tapi saya tak nak ambil pusing lah. Saya buat tak tahu je. Buat apa yang sebelumnya kita buat, saya buat itu saja. Dari segi hubungan saya dengan Datuk Zahid ni, saya kenal dia daripada saya sekolah. Jadi I know him bukan saja Datuk Seri Zahid. Isteri Datuk Zahid, I panggil Kak Midah sampai sekarang. Walaupun Datuk Seri kita pernah. Sebab I dah kenal dia daripada I sekolah lagi. Jadi respect tu ada, tak hilang. Dari pengamatan saya, Datuk Seri, apa yang KJ soal tu, jawapannya ialah ya, iaitu permulaan ketegangan dalam UMNO penggal lepas. Ia berlaku selepas 2020 apabila seperti mana dijelaskan, Datuk Seri pegang Menteri Kanan tapi top 2 dalam parti tu tak ada apa-apa jawatan. Walaupun mungkin ada harapan untuk benda tu selesai, tapi dari saat itu tak boleh selesai. Disebabkan ketegangan itu. Mungkin Datuk Seri boleh ceritakan bila mengimbau semula, apa perasaan Datuk Seri apabila parti sendiri dia was-was lah. Dia separuh nak mengangkat Perdana Menteri daripada parti sendiri ni, dia 50-50. Berbanding dengan sekarang sekarang ni Perdana Menteri bukan daripada parti sendiri, tapi saya rasa all out. Ya, dapat sokongan yang penuh. Apa perasaan Datuk Seri sekarang? Waktu saya tu, yang tak sokong saya adalah daripada parti saya, UMNO.
pemimpin UMNO yang tak sokong saya. Pembangkang semua sokong saya. Sign MOU dengan saya untuk beri sokongan kepada saya dan tak ganggu saya. Jadi pembangkang PKR ke apa ke okey dengan kita. Yang tak okey ni, yang selalu macam-macam ni dalaman UMNO sendiri. Dalam dia orang tak okey Datuk Seri dan KJ, mereka telah berjaya, suka tak suka, menggambarkan bahawa mereka yang diletakkan bawah kluster Putrajaya ni adalah pengkhianat parti. Termasuklah 1, 2 dan sekarang ni 3. Kenapa Datuk Seri rasa tak dapat memperbetulkan persepsi itu? Sebab persepsi itu lekat sampai ke hari ni. Oi, laju sangat ni. Kita belum sampai Perdana Menteri lagi ni. I tengah build up. You go for the kill. Yelah selalu. Ni macam Lizzie Jar, dia tengok je nak smash. Backhand smash. Kita main slow dulu, masak dulu. Main cantik ya. Main orgasm, main cantik. Dah muda, saya paling muda. Tapi Datuk Seri tahu dia punya conclusion dia apa. Tapi sebelum nak sampai tu, nak balikkan cerita sebab kalau tak ada konteks, orang tak faham. Okay. So dah mula ketegangan itu berlaku. Kita nak build the narrative. So dah ada Putrajaya, PWTC. Sebab apa? Zahid on the outside. Tapi I have to give credit to Zahid. Walaupun saya tahu dia kecewa sebab tak jadi TPM dan sebagainya di bawah Mahyudin. Tetapi at least di depan dia tak ganggu kita lah. Dan dia panggil kita. Dia kata okay, Menteri-Menteri UMNO ni datang lah. Bagi laporan kepada saya sebagai kita plan sebulan sekali. Sebulan sekali tapi tak jadi. Mungkin jadi 2 kali. Dia panggil, lepas tu semua menteri-menteri termasuk saya Datuk Seri datang jumpa dia dekat PWTC sebagai presiden parti. We lapor to you. We represent you in the cabinet. Kita bagi tahu dia. Lepas tu mungkin ada orang keliling dia suruh berhentikan benda tu. So tak ada lagi lah. Sepatutnya ada perjumpaan di mana kita lapor kepada presiden. Betul. Dan keputusan MT, banyak keputusan MT yang kita bawa dalam kabinet dan kita jadikan sebagai polisi. That's right. Kita buat. Tapi yalah. So dia breaking point dia, saya rasa breaking point dia Ogos 22 lah. Ogos 21. Ogos 2021. Bila Datuk Seri jadi Perdana Menteri. Okey, kita nak pergi kat situ. Sebelum kita bincang the internal dalam UMNO ni pada tahun Ogos, bulan Ogos tahun 2021. Ni saya kena tanya ni. Jangan marah ni, kawan tanya kawan. Accidental Prime Minister. What is your answer? Orang kata Datuk Seri Mat ni accidental Prime Minister. Tak dirancang, tak diduga, tiba-tiba jadi Perdana Menteri. Tak ada plan pun. Tak ada plan. Ya betul, setuju. Kerana tadilah bila dah Mahyudin dah kita yang tarik sokongan pada Mahyudin, and then siapa next after that? Saya bernasib baik sebab saya jadi timbalan Perdana Menteri. Ya. Saya duk anggap macam bagi saya kerana itu. Seminggu kan? 42 hari. 42 hari saya jadi TPM. Tiba-tiba ada kekosongan dan saya waktu tu dah pun menjadi TPM. Jadi kalau Mahyudin nak lantik, katakan sebelum itu Tan Sri Mahyudin dah ada 4 Menteri Kanan. Dia boleh lantik di kalangan 4 lah. But you just Menteri Kanan macam Perdana Menteri, timbalan Perdana Menteri lah punya level. So, tapi tidak berjawatan timbalan Perdana Menteri. So bila dilantik saya jadi timbalan Perdana Menteri, Menteri Kanan ada lagi 4 tu. Tambah Datuk Hisham ganti saya. So dia ada 4 and then atas tu ada timbalan Perdana Menteri. So kalau dilantik dari segi hierarki, betul lah saya perlu dilantik sebagai Perdana Menteri menggantikan dia. Sebab saya dah timbalan Perdana Menteri. Tapi timbalan Perdana Menteri tu, adakah ia sebab Tan Sri Mahyudin dah dengar ura-ura UMNO nak tarik sokongan, so dia lantik Datuk Seri sebagai timbalan Perdana Menteri untuk cuba meredakan UMNO lah. Tapi dia tak tahu yang dalam UMNO ni dah ada 2 camp. Boleh jadi dia tahu ataupun boleh jadi dia tak tahu. Ya. Cuma bagi saya dia lantik saya kerana dia tak ada pilihan lah. Sebab saya TPM. Biasalah, normal lah. Mana-mana pun kalau Perdana Menteri berhenti and then timbalan Perdana Menteri akan naik macam Pak Lah dulu lah. Dia serah kepada dia kan. Bila Dr. Mahathir berhenti, serah kepada Pak Lah. Pasal dia waktu tu dia TPM. Jadi macam ni yang berlaku tu. So saya kata tidak ada perancangan pun. Sebab kita tak sangka pun akan dilantik macam tu. Tapi it happened. Tapi mungkin persepsi pada mereka yang menggambarkan apa yang kita sebut tadi tu, dia akan juga point kepada ketika itu Datuk Seri, apabila seolah-olah Tan Sri Muhyiddin untuk cuba memecahkan UMNO
Dia sengaja mengambil Datuk Seri, letakkan sebagai Timbalan Perdana Menteri, memperkuatkan lagi kononnya kelompok ini supaya dapat lawan dengan kelompok PWTC. Itu yang mungkin digambarkan. Tapi bagi saya tidak ada perubahan pun antara hubungan saya dengan UMNO ni. Saya jadi Menteri Kanan ke, saya jadi TPM ke, saya jadi PM pun, kita tak pernah. Sebenarnya gerakan untuk memecah ni tak pernah daripada Putrajaya. Walaupun ada dua kamp, Putrajaya dengan PWTC tingkat 38. Itu diorang yang cipta naratif tu. Kita tak pernah di kalangan kita menteri ataupun Putrajaya ni, tak pernah kita ada naratif berbeza dengan naratif parti. Kita ikut apa yang parti suruh kita buat. That's why kalau saya nak lawan parti, saya takkan peduli parti suruh saya bubar parlimen. Ya. Saya bubar parlimen kerana parti yang nak saya bubar. Because I'm a party man. Balik kepada Ogos 21, bila kerajaan Mahyudin tumbang, last cabinet meeting, Tan Sri Mahyudin maklum pada kita he's going to resign. Lepas tu kita semua resign sebagai cabinet minister. Yeah. Seperti mana convention dalam parliamentary democracy Westminster. Macam mana Datuk Seri jadi Perdana Menteri lepas tu? How do you get Zahid punya sokongan? Because kita, walaupun saya jadi PM, tapi kita still very close dengan MPs. Yeah. So bila Mahyudin setuju untuk lantik saya dan orang-orang dia semua dah sign, jadi kita kena dapatkan tanda tangan daripada MP UMNO. Yeah, MP UMNO. Dan kita memang dapatkan sokongan daripada MP UMNO, kecuali ada beberapa orang saja peringkat awal tu. And then mana yang lain semua dah setuju pasal hubungan kita. Saya kata walaupun saya PM, tapi saya rapat hubungan ni sebab diorang tu kawan-kawan. Bagi contoh Jalal, dia kawan. Rahman, Lipis, kawan. Jadi mereka tu bukan sebagai Perdana Menteri dan Menteri hubungan saya, tapi more kepada sebagai kawan. So bila kita kata kita nak dapatkan tanda tangan, tu semua orang bersama kita. Bersama MP ni semua bersama kita. Kecuali beberapa orang tertentu yang kita perlu negotiate dan sebagainya. Saya ingat itu KJ, sebab KJ ada kot kat situ kan, yang menandatangani sokongan dekat atas tu. Sebelum tu adalah mesyuarat Biro Politik dan MT. Dan ni ingatan saya lah. Ingatan saya, ada ketegangan kat situ Datuk Seri. Dia MT tidak sebenar-benarnya semua nak sokong kan. Tapi dia boleh masuk ahli parlimen setelah. Dia nak ikut hierarki lah. Dia nak ikut hierarki. Ada yang obviously dah boleh baca kalau untuk Maya jadi PM mungkin kedudukan dia dalam parti kuat. Benda-benda macam tu. Saya tahu dia orang bimbang lah. Dah ada dah. Tapi dari katakan kita masa tu ada berapa puluh MP? 40. So mungkin 30-35 tu dah agreed. Kita di Royal Julan. Kita serap war room kita. Nampak kita, macam gerakan lah. So malam-malam kita datang borak-borak, sambil-sambil tu kawan-kawan yang tak sign kita ajak datang sign. Kecuali sikit je. And then kita kata kita kena tunggu MT dan kita kena minta MT setuju. So kita fikir kalau MT setuju susah juga. So kita kata okey lah, kita buat keputusan malam tu, MT serahkan kepada MPs. Because untuk membentuk kajian mesti MP, bukan MT. MT tak ada kuasa. That was the Tapi it was very telling je. Sebab you would have thought patutnya MT sendiri dah endorse. Itu yang soalan saya tadi tu. MT tak bagi endorsement. Dia tak menolak. Mutlak. Dia tolak kepada MP. Dia tolak kepada ahli-ahli parlimen. Bagi saya ada dua turning point. Satu, MT tolak kepada MP. That means lebih selamat untuk kita lah. Dan turning point yang kedua, saya kena kata lah, bila somehow you manage to dapat MP Pekan, Bosku. I think that Bosku was last. that close the deal lah. Bosku last. Kita jumpa dengan dia kat rumah Kunan. Alah dia setuju. Dia setuju. So malam tu dalam MT, grup kita tak nak benarkan keputusan MT yang buat keputusan. MT setuju serahkan kepada MP because kita kata ini adalah hak MP. Bukan hak MT. Kalau MT tarik balik sokongan pun, kalau MP sokong, tetap kita boleh mentah. Dari segi tetap boleh jadi PM. So malam tu kita panggil semua sekali MP datang, dan Datuk Zahid berucap, Tuan Najib berucap, kuli-kuli pun berucap. And then kita buat macam mesyuarat kampung.
Angkat tangan, kita nak buat pencalonan. Kita kata kita nak buat pencalonan. So kita style UMNO cawangan lah. Tu satu orang kan. Tak silap saya, Salim ke tak silap saya yang mencadangkan. Salim yang mencadangkan. Lepas itu, bung. Macam mesyuarat cawangan juga. Tuan Pusi, saya cadangan ditutup. That's it. Kita take a break seketika dan kita akan kembali dengan your term as Prime Minister, achievement ataupun pencapaian sewaktu jadi Perdana Menteri sebelum kita pergi ke Smash tadi. Soalan asal saya tu. Belum sampai lagi. Okay. Selamat kembali ke episod 120 KS bersama dengan Dr. Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri ke-9. Syariel, kita selalu sebut bahawa KS ini satu ketika nanti akan menjadi bahan rujukan sejarah. InsyaAllah. Dan saya berterima kasih kepada Datuk Mahathir hari ini sebab banyak benda yang disebut belum lagi didedahkan. Dan kita harap bahawa dalam usaha siapa-siapalah yang akan tulis sejarah ni, sebab as you know Syariel, history is written by the winners, the victors. Dan bila orang yang menang ni dia tulis sejarah, dia mesti nak tulis mengikut pandangan dia. So sangat penting untuk kita set the record straight ataupun sekurang-kurangnya ada pandangan counter narrative lah. Sebelum itu saya nak promote lagi sebab episod ini dibawa khas oleh Yayasan Keluarga Malaysia di bawah penaung dan pengurusinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Kita ada larian Keluarga Malaysia yang mana KS menjadi podcast rasmi pada 29 hari bulan September di Cyberjaya pada hari Ahad. Larian ini larian yang best. Saya pernah lari di Cyberjaya beberapa kali dan laluan yang mencabar. Ada 3 kategori, 5 km, 10 km, 21 km. Dan ada hadiah kemenangan terutamanya untuk 21 km dan 10 km sampai RM800 boleh menang untuk Men's Open bagi kategori half marathon. Yang lari 5 km fun run pun akan dapat t-shirt dan finisher medal. Sangat-sangat meriah nanti. Saya akan hadir sendiri dan saya akan lari juga pada larian Keluarga Malaysia ini dan saya menggalakkan anda daftar. Masih lagi boleh daftar. Dan boleh daftar di ticket2u.com ya, ticket2u.com. Larian fun run RM39, 59 untuk 10 km, 79 untuk 21 km untuk early bird ya, kalau masih lagi ada early bird, tapi semakin ramai yang menyertai. Ada kod, ada promo kod juga, ada promo kod KS10 ya, kita letak di diskaun 10% kepada harga yang KJ kita sebut letak tadi di show notes kita. Dan larian ini bukan semata-mata larian, tetapi larian ini penting untuk saya cakap lah. Larian ini adalah untuk menyokong kerja teras Yayasan Keluarga Malaysia, iaitu untuk membiayai terutamanya pendidikan dan kebajikan anak yatim dan yatim piatu yang kehilangan ibu bapa mereka pada COVID ataupun pandemik COVID-19. Okay, Tok Sri, tadi dah panas lah. Masalah break ni dia kena panaskan balik lagi. Okay, where were we? Kita dah mula cakap tentang Civil War dalam UMNO, tetapi nak cakap tentang prestasi lah, pencapaian, prestasi, betul, pengalaman sewaktu menjadi Perdana Menteri. Tapi kita terus panas jugalah kalau boleh, Tok Sri kan? Panas sikit. You all boleh panas, saya macam biasa. Okay. That's wisdom. Itu kebijaksanaan respon. Nak cakap masalah you ni, orang putih kata you ada poker face. Tak tahu you happy ke, you sedih ke, you marah ke, muka you macam tu je. So dalam kabinet, kita pun tak tahu macam mana nak baca tau. Masa kita masuk kabinet, kita pakat-pakat juga. Tak tahu, bos macam mana hari ni. Tapi sebab poker face, muka macam tu je. Okay. Kalau boleh, Tok Sri, saya tanya yang panas sikit dengan niat yang murni. KJ tadi sebut sebelum break, kata-kata orang bahawa Tok Sri adalah accidental PM yang tak dirancang dan sebagainya.
rentetan daripada label seperti itu, Datuk Seri. Ada kadang-kala mereka yang tak apa manis bahasanya mengatakan bahawa waktu Mak Yaya Sabri jadi PM ni tak ada apa-apa berlaku. Apa yang berlaku? Dia tak tahu pun dia jadi PM. Itu antara ayat-ayat yang saya rasa dia separa biadab lah sebab dia cakap tentang Perdana Menteri kan. Tapi tak apalah, itu kita nak bincang, itu persepsinya. Basically Datuk Seri Ismail Sabri jadi PM, apa yang dia buat? Tak ada apa-apa. Tapi dari segi rekod objektif dan hakikatnya KJ Datuk Seri, memang dalam tempoh belasan bulan Datuk Seri jadi PM tu, ada beberapa pencapaian besar yang sepatutnya boleh dibanggakan. Misalnya peningkatan KDNK paling laju 8.9%. 8.7%. 8.7%. Kemudian dalam bulan-bulan awal menjadi Perdana Menteri dapat pindaan perlembagaan MA 63. Kita tempoh hari di Sarawak bercakap tentang semua itu tak mampu berlaku tanpa pindaan perlembagaan zaman Datuk Seri Mak Yaya Sabri. Kemudian sekarang ni betul kita mengejar FDI dan sebagainya, tapi bawah Datuk Seri Mak Yaya Sabri punya time lah FDI kembali naik dan kembali memuncak, mengatasi 3-4 tahun sebelumnya waktu COVID. Mungkin orang kata itu kebetulan, itu adalah timing, tetapi dia bukan datang dengan sendirinya, kerana KJ boleh sahkan Malaysia adalah negara yang paling cepat bangkit selepas COVID. Antara sebabnya adalah ketegasan Datuk Seri Ismail Sabri dan Menteri Kesihatan KJ untuk pastikan border boleh buka. We are confident with the vaccine program, so walaupun Omicron datang, tak ada PKP lagi. So semua itu adalah benda yang bukan kebetulan, itu adalah keputusan dirancang dan dasar. Isu yang Datuk Seri, itu antara pencapaian kita boleh bincang. Isu yang Datuk Seri, kenapa sampai hari ni orang tak iktiraf itu sebagai pencapaian keluarga Malaysia Ismail Sabri? Mungkin kita tak spin ataupun kita tak war-warkan perkara itu lama. Kita macam one off. Kita keluar sekejap, tak sampai seminggu kita beralih ke perkara lain pula. Jadi mungkin orang tak sempat nak tangkap dan simpan perkara itu. Memang sebenarnya banyak, seperti you kata tadi. Akta Lompat Parti. Itu kita. Ya. Kita transformasi parlimen. Kita buat jawatan waktu kuasa, kita penambahan jawatan kuasa select committee ni, jawatan kuasa pilihan. Ketua-ketua pengurusi pun di kalangan kita terbuka. Ketua di kalangan pembangkang pun jadi pengurusi select committee. CSA. And then CSA. Waktu saya ambil alih, kita ada 3 krisis yang besar. Krisis kesihatan, krisis ekonomi, krisis politik. Tapi yang akan menentukan kejayaan dua ni, kesihatan dan ekonomi, adalah politik. Jadi sebelum itu memang hura-hura. So sebab itu bila saya masuk saja, saya panggil pembangkang datang ke office. Ini skill sebagai MP dulu lah. Saya panggil ketua pembangkang kat pejabat. Saya beritahu dia kita jangan gaduh lagi. Siapa dia ketua pembangkang? Ketua pembangkang PM sekarang, PMX. Dia just on the record Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okay. And then pengurusi DAP atau Setiausaha Agung DAP. Ling Guang Eng masa itu. And then pengurusi Amanah, Mak Sabu. So saya panggil ke office 3 orang tu, kita bincang. Saya cakap, negara tengah teruk ni dari segi ekonomi, kita baru buka. Ekonomi kita masih teruk, especially yang mikro ni, peniaga-peniaga mikro ni memang bungkus lah. Memang tak mampu nak meneruskan, kecuali kita bagi duit, memang kita kajian bagi duit lah. 10,000 pinjaman dengan tekun, no interest. Itu kita bagi. Moratorium pun kita bagi selama 6 bulan waktu COVID. Jadi banyak benda yang kita buat sebenarnya. Tapi mungkinlah waktu itu terlampau banyak benda yang kita fokus. Akhirnya benda-benda yang bagus tu kita tak war-warkan setiap masa. Tak, masalahnya Tok Sri, bila saya fikir balik tentang kejayaan dan pencapaian waktu Datuk Mak Yaya jadi PM, Syaril pun ada waktu tu sebagai pengarah ekonomi di Pejabat Perdana Menteri. You know, one reason is bila kawan-kawan kita sendiri tidak mengiktiraf dan tidak mewar-warkan benda ni, orang pun akan sangsi dengan kejayaan kita. Sebagai contoh sekarang ni, sebab Madani dapat sokongan daripada hampir 2/3. UMNO sendiri pun antara cheerleader nombor 1 Madani. Jadi benda tu akan amplify lah. Orang akan tahu pasal benda tu. Betul.
Tetapi pencapaian Datuk Seri seolah-olah tidak diendahkan langsung oleh parti sendiri. Hanya kerajaan sajalah. Saya cakap sendiri Datuk Seri. Tak pernah, contoh di Perhimpunan Agong tak pernah Datuk Zahid sebut tentang usaha kita membantras COVID-19. Bukan saya harap pun, tapi tak pernah. Nothing. Zero. Dan pencapaian Datuk Seri pun adalah dia sebut sepintas lalu saja. Cuma waktu saya diberi peluang berucap dalam perhimpunan, tak silap saya, penggolongan, saya sebutkan apa yang kejayaan kita. Itu je lah. Tapi tak ada sambutan. Lepas tu tak ada sambutan. Pembahas-pembahas lebih cakap pasal benda lain. Soal pilihan raya lah, soal apa kerjasama kita dengan parti ni lah, hentam bersatu lah, macam biasa. So dia tak ada fokus. You know Syaril, so bila tak ada that validation, maka orang lupalah. Dan sesiapa yang bercakap memuji tu, dia dah mulalah diletakkan dalam kelompok A. Dia label. Dia puji ni sebab dia ada jawatan menteri. Dia puji ni sebab dia pengarah ekonomi di pejabat PM. So dah mula. Bukan kita nak masuk bakul angkat diri sendiri, Datuk Seri, tapi saya secara jujur, I want to say that walaupun you were Prime Minister setahun lebih saja, tetapi dari segi Syaril, dengan saya suka perkataan bahasa Inggeris ni, consequentiality. Maknanya tempoh kita dalam office tu ada kesan yang panjang. You were a consequential Prime Minister, especially for one yang sangat-sangat singkat. Satu, of course, consequential dalam tempoh jangka masa pendek. COVID, saya nak bagi tahu kepada pendengar dan penonton, waktu Datuk Seri lantik sebagai Perdana Menteri, dia call saya, dia kata, dia panggil saya Ri, I hantar you ke KKM je lah jadi Menteri Kesihatan. Okay, apa your vision untuk I? Dia kata, satu, you selesaikan COVID, dan kedua, you jangan lagi PKP. Sebab saya nak keluar, buat ucapan, clear, ucapan antara ucapan pertama, tidak lagi ada PKP. Itu memberi keyakinan bagi untuk keyakinan. orang syarikat, majikan. And then saya ingat, saya Menteri Kesihatan Singapura datang, jumpa dengan saya. Petang tu saya bawa dia jumpa Datuk Seri di Parlimen. Kita straight away call Lee Hsien Loong. Agree, tak ada meeting tau. Just Datuk Seri Ismail Sabri dengan Lee Hsien Loong cakap telefon. Menteri Kesihatan Singapura dan Malaysia ada dalam pejabat Datuk Seri. Okay, kita buat statement April the 1st. Kita I pergi ke border dan kita akan buka sempadan. So it was decisive. Dan selain daripada pencapaian yang Syaril sebutkan tadi, legislative achievement, KDNK yang tinggi, pelaburan yang mula, gaji minimum yang naik, 1,500, perumahan untuk askar, macam-macam lah yang telah pun kita buat. Dan secara personal tu saya di Kementerian Kesihatan ada masalah besar sejak tahun 2016. Sejak tahun 2016 tidak ada pelantikan doktor tetap. Doktor tetap, melainkan mereka yang ganti mereka yang dah bersara lah. Tapi Datuk Seri meluluskan 4,000 jawatan pegawai perubatan, farmasi dan pegawai pergigian yang tetap. The biggest increase dalam 6 tahun. Terima kasih Datuk Seri. So saya rasa geram lah kadang-kadang Datuk Seri, because your time had real achievements. You were a good Prime Minister. Tapi oleh kerana politik, orang sama ada dah lupa ataupun memang tak nak ingat lah. Tak nak ingat. I mean, Datuk Seri Syaril, you went to US in that short time. Pergi jumpa pelabur masa pergi PBB kan. Betul. Waktu tu dia masih lagi was-was tentang Malaysia. Saya rasa tak keterlaluan kita kata apa yang dicapai pada hari ini ada kena-mengena dengan kelangsungan semua Perdana Menteri sebelum. Sama juga masa pencapaian Datuk Seri Mail ada kena-mengena dengan PM sebelum tu. So saya rasa ada kerja. You jumpa Tesla kan? Kita jumpa Tesla di situ. Dia interested untuk datang. Saya ingat kita cuma jumpa dari segi meeting. polisi yang saya tak setuju Tesla ni, yang saya tak setuju, yang menyebabkan dia tak datang, sebab yang pertama 30% local. Kalau dia buka company di sini, kita kata 30% mesti Malaysian lah, warga negara. Saya ingat kerja memang dalam dekat US tu memang bincang dengan Tok Mail. Tok Mail kata tak nak kompromi soal tak nak kompromi keperluan. And then yang kedua, dia nak buka syarikat dia, outlet untuk dealer ni, dia juga. Kita nak melahirkan lebih ramai bumi putera menjadi dealers. So that's why kita kata, you buka sini, dealers you lantik daripada kalangan kita lah. Dia macam syarikat dia akan handle everything. Sampai ke jual kereta dan sebagainya. So kata no, tak menguntungkan kita. But Datuk Seri punya style of
sebagai seorang Perdana Menteri juga, saya nak cakap jugalah on the record, sebab saya juga sebahagian daripada pentadbiran Datuk Seri. Datuk Seri dia fokus on the big picture and the political stability. Tanpa tu memang kita tak dapat buat apa-apa lah. You know, nak buka sempadan pun susah sebab tak dapat sokongan daripada ahli parlimen, nak pulihkan ekonomi pun susah sebab tak ada kestabilan politik. But one thing, sir, yang you did, your style, is that Datuk Seri memang percaya kepada your minister. You tak pernah pun call saya, Chair, okay, bila kita nak buka border, you serah kepada Menteri Kesihatan. Dari segi dari segi isu kewangan, you serah kepada Zafrul sebagai Menteri Kewangan. Dan pada masa tu Datuk Seri pun tak ada pegang apa-apa menteri. Tak ada. You were confident jadi Perdana Menteri, tak perlu pegang apa-apa lagi. Betul lah. So I think we should set that record straight lah. Just to, saya rasa faham apa yang KJ sampaikan. Untuk bawa counter view, mungkin style itu juga, gaya itu juga yang mana Datuk Seri percaya kepada kabinet orang lain dan sebagainya. Itu juga yang membuatkan kekuatan politik Datuk Seri terhad. Kerana Datuk Seri tidak memiliki sebarang kejayaan itu. Sebab dia kata, ini kerja Zaf, ini kerja KJ, ini kerja mana-mana. Potet, ni kerja. So you never owned it. Datuk Seri tidak ke depan dan kata, this is my... So mungkin itu, yalah ni semua imbauan kan. Antara sebab, selain daripada yang kita sebut tadi, kenapa zaman Datuk Seri Mail ni belum lagi diingati dalam sejarah sebagai masa yang ada pencapaian. Apa mungkin ulasan Datuk Seri? Ya, mungkin. Itu cara dan style mungkin Datuk lah. Seri. Tapi dari segi advantage-nya, lebih baik menteri itu bercakap isu tentang kementerian dia. Kita pernah cuba lantik Tan Sri Anwar untuk jadi spokesman kepada kerajaan. Ya, setiap kali macam sekarang lah, ada spokesman dia lah. Ada KJ. Bagus pun. Dia kerja kan. Jadi ada spokesman dia. Tapi spokesman ni kadang-kadang oleh kerana dia tak tahu subjek kementerian lain, dia boleh merapu lah. Saya tak kata yang sekarang dia merapu lah. Saya kata cuma because dia nak cakap tentang Kementerian Kesihatan, you tak tahu sangat macam-macam kementerian dari segi technical term pun you dah tak faham, belum lagi nak tentang apa yang dibuat oleh kementerian. Kalau you lepas hari Rabu umum, kalau kecuali one way, ini bukan one way. Kalau pemberita ada, pemberita setengah tu very smart. Dia sebelum dia jumpa you, dia akan study dulu apa benda yang dia nak tanya dan sebagainya. So, kadang-kadang akhirnya menteri itu tak mampu untuk menjawab dengan baik. Jadi sebab itulah bagi saya empoweredkan menteri-menteri saya, ya, untuk beri statement dan sebagainya. Kementerian Kesihatan KJ seorang lah yang akan buat statement. Pemberita tanya, dia boleh jawab dan pemberita puas hati. Kalau tidak, pemberita akan balun kajian balik. Dia tak tahu jawapan yang tak betul dia bagi tu. Jadi sebab itulah saya ambil pendekatan serah kepada menteri. Cuma isu yang besar saya akan announce. Kalau besar saya announce. Walaupun melibatkan kewangan dan sebagainya. Kita nak ke yang lebih panas ke macam mana? Yeah, I think sekali lagi Tok Sri, saya rasa saya sebagai anggota pentadbiran, saya tak akan berhenti cakap tentang pencapaian Datuk Sri, walaupun mungkin benda tu tak popular sekarang. Dari segi ekonominya, dari segi legislatif. Legislatif bukan hanya MA63, benda macam akta gangguan seksual pun zaman Datuk Sri juga kan. Dia merangkumi banyak dan mungkin sekarang ni tak fashionable lah, tak popular cakap tentang zaman Datuk Sri sebab kita ni politically out of favour lah. Dan orang pun tak nak fikir pasal zaman Datuk Sri. But on behalf of cabinet colleagues, saya ucapkan terima kasih Datuk Sri. Sebab kalau nak cakap siapa yang tamatkan COVID pandemic dan siapa yang keluarkan kita daripada COVID, was you, sir. Was you. Dan itu record, itu historical record. You suka tak suka, that's the record. Dan sedikit sebanyak telah meletakkan landasan untuk kejayaan yang kita lihat pada hari ini, yang mana hasil tuaiannya dinikmati oleh kerajaan dan juga oleh rakyat. Okay, what is the political backdrop to all of this, Syaril? Mungkin Syaril boleh explain. Pendengar dan penonton kita ramai yang bukan insider UMNO. So cuba ceritakan sikit tentang, sebab Syaril ketua penerangan. Syaril ni pada masa tu dia reptilia, Tok Sri. Dia dua alam.
sebab dia ada jawatan di Pejabat Perdana Menteri. I want to surprise you. Don't be surprised. I waited. I pun ada surprise juga. Cara ni dia reptilia pada waktu itu sebab dia di darat, maksudnya di Pejabat Perdana Menteri sebagai pengarah ekonomi. Di laut pun dia ada di dasar laut sebagai apa? Sebagai ketua penerangan. Jadi maybe Syaril boleh explain kepada pendengar dan penonton dinamika reptilia pada waktu itu. Okay. Satu cara lain untuk ceritakan dia bukan reptilia, tetapi dia bukti bahawa ada kelompok yang nak menidakkan wujudnya dua kluster. Jadi kita nak jadi jambatan, tapi jambatan itu dah runtuh dan dibakar dan sebagainya dah. Tak ada dah jambatan tu lah. Dia jambatan gantung. Dia terbuai-buai. Tapi mungkin ini peluang untuk menceritakan sedikit banyak kepada penonton dan pendengar. So macam kita dah bagi sedikit latar belakang tadi, bermula daripada zaman Tan Sri Muhyiddin pun, dan apatah lagi setelah Datuk Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri, ketegangan antara kepimpinan utama UMNO dan juga seluruh yang lain yang mungkin berjawatan dalam Putrajaya sudah menjadi. Dan dia bukan hanya wujud di media sosial, dia wujud dalam grup-grup WhatsApp. Satu benda untuk makluman penonton mendengar KS ni, grup WhatsApp ini menjadi sebenarnya tempat naratif untuk dalaman UMNO ni dibuat. Grup WhatsApp, grup Telegram dan sebagainya, di mana naratif-naratif ni dihantar. Dan di situ perpecahan dan juga ketegangan menjadi lebih teruk. Membawa kita kepada tetamu kita pada hari ini, Datuk Mahir Sabri, sebagai seorang Perdana Menteri yang kita dah cakap tadi pencapaian dan sebagainya. Dan saya bagi preview 2 segmen lepas. Pencapaian-pencapaian itu tidak sangat diangkat, tidak sangat disambut, tidak diceritakan. Apabila diceritakan oleh seseorang dalam parti, akan terus mendapat sindiran ataupun dipandang serong lah. Sebab itu dilihat, kamu bersama dengan kluster ataupun kelompok yang bukan kelompok parti. Itu pengalaman Syaril di PWC. Macam ada sindiran. Ada sindiran. Dan dari situ pun hubungan kita dah tak berapa cantik lah kan. So itu saya rasa ramai yang mengalami, bukan hanya saya. Saya rasa waktu tu Tok Dad sebagai seorang seorang dalam VP dan seorang naik presiden menteri. Tapi juga dia pun amphibious jugalah. So there were a few yang ni. Ada seorang yang paling hebat sekali lah. Siapa? Dia menteri sekarang. Dia juga pengarah ataupun penasihat undang-undang dalam Putrajaya. Itu paling amphibious lah. Itu paling power. Saya rasa silap definisi KJ tu, label tu ada di tempat lain. Dan cuma bezanya individu tu dia cepat-cepat nampak. Dia nampak ni gelombang dah mula berat pada satu side ni. So I better kalau kena buat apa-apa nak tikam sekarang lah. So ada satu insiden kan yang mungkin kita boleh bincang selepas ini. Satu insiden ataupun satu event di mana ada mula peralihan menjauhi daripada Datuk Mail sendiri. Dan kalau kita menjauhi daripada Datuk Mail tu, dilihat lebih setia kepada parti. Tak, bagi saya that was the open assault on Datuk Ismail lah. We'll get there. Jadi dia membawa kepada semua itu Datuk Mail, Datuk Seri, di mana yalah, kalau bersama dengan Datuk Seri Ismail Sabri, bersama dengan keluarga Malaysia, pakai baju keluarga Malaysia pun orang pandang. Ni orang UMNO sendiri akan pandang semacam. Sekarang ni UMNO Madani. Dulu tak pernah pun keluarga Malaysia. Betul. So dia semakin lama semakin tegang. Dan sebab itu saya rasa nak tanyalah Datuk Seri sendiri, bagaimana perasaan sepanjang jadi PM ni, semakin lama semakin seolah-olah dijauhi daripada parti, dan siapa yang bersama you tu dilihat pengkhianat pada parti, dan naratif tu sampai hari ni terpakai. Apa respon? Of course saya kecewa. Sepatutnya seperti saya kata tadi, parti lain support saya, yang tak support parti saya sendiri. Of course saya kecewa. Kalau boleh saya nak parti saya support saya. Sebab saya support parti. Waktu saya jadi PM, cara detail saya tak nak sebut lah. Tapi kita support parti. Bukan setakat daripada mainstreamnya parti, tapi ke pemuda, wanita, puteri, semua saya support. Syahrir tahulah, KJ pun tahu bagaimana saya support dia. Dan setiap keputusan parti saya ikut. Saya flew back daripada Washington kerana ada PAU luar biasa. Saya balik sampai pagi, PAU tu tengah hari, petang. Jet lag lagi waktu tu. Tapi kerana parti nak buat mesyuarat agung luar biasa untuk
tidak untuk bertanding untuk selepas pilihan raya. Tangguhkan pemilihan selepas pilihan raya. Saya balik. And then setiap kali apa yang parti nak, saya buat. Tapi tak pernah dapat pengiktirafan apa-apalah daripada parti. Yang pasal saya kata tadi, pilihan raya cepat. Dia orang nak cepat. Lepas Johor, waktu di Johor tu, grup-grup yang bubar-bubar tu dah start waktu tu. Ya. Dah start. Dan saya boleh sekat je saya untuk ROS ni di bawah KDN. Tapi saya boleh panggil je kalau nak suruh. Tolak je lah usul daripada UMNO ni. Boleh. Ramai orang expect saya buat macam tu. Tapi bagi saya, keputusan tu keputusan untuk PAU tu dibuat dalam MT. Kita setuju supaya ditangguhkan selepas pilihan raya. Dalam PAU tu, semua buat keputusan tangguh. Dan saya tak nak langgar parti. Kalau tidak, saya jangan layan. Tapi saya tak, kerana saya ikut parti. Jadi of course saya kata saya agak kecewa lah dengan parti kerana tidak, mereka tak menyokong saya. Saya nak cakap sebab saya dah tak ada kepentingan dalam parti. So saya tak kisahlah saya jadi bad boy ke apa benda ke, sebab jawapan Datuk Seri ni terlalu diplomasi. Sebelum keputusan dibuat untuk tangguhkan pemilihan parti, memang ada perbincangan cara. Saya tak tahu cara grup dalam grup itu ke tidak, ataupun pernah hadir dalam perbincangan. Memang ada usaha daripada beberapa ahli parlimen, saya tak nak sebut siapalah, Tok Sri pun ingat, supaya kita tolak usul KDN lah, ROS. Macam ROS buat keputusan baru ni kan. So nak kata ROS ni tak boleh dipengaruhi pun not entirely accurate lah. Boleh je. Boleh je. Untuk tolak permintaan daripada UMNO untuk tangguh pemilihan. Ada usaha daripada beberapa ahli parlimen dan benda ni jadi hot topic. Kita jumpa banyak kali. Ada masa ni kita jumpa tanpa Datuk Seri sebab interested party. Ada yang kata kita jangan benarkan penangguhan pemilihan parti. Kita paksa UMNO adakan pemilihan parti dan kita sokong Datuk Seri Ismail Sabri sebagai presiden. Sebab kita nak satukan jawatan Perdana Menteri dengan presiden, dan kita kata lebih baik kita jadikan Datuk Mahir sebagai presiden sebelum pilihan raya. So clear. Tak ada uncertainty dari segi sama ada Datuk Zahid nak terus jadi presiden sewaktu kita nak masuk pilihan raya ke tidak. Dan memang ada push daripada beberapa ahli parlimen yang lantang, old timers ni, yang nak supaya dapat komitmen daripada Datuk Seri. Sebab he as Prime Minister, kalau dia buat keputusan dia nak buat, saya rasa keputusan penangguhan tu boleh ditolak, dan I think ada peluang besar untuk menang. Walaupun ada ketegangan, walaupun Syahrir kata Presiden masih lagi kuat dan kita hormati Presiden all that, but it would have been a fight. Sebab incumbent Prime Minister lawan dengan Presiden parti. Boleh jadi Presiden parti. You know who said no and who put the brakes? Datuk Mahir. Dia kata no. Kita ikut keputusan parti. Ikut keputusan parti, secara rasmi cakap macam itulah. Tapi dia tak nak pecahkan parti. Ya. So boleh disimpulkan dalam bahasa mudah, the dagger was already in the hand. Boleh je. Boleh je tikam. Tapi dia simpan balik. Kita tak pernah keluar pun. Tak pernah keluar pun. Tak ada ahli-ahli parlimen otai tu yang dah keluar kan, dah hunuskan ada. Tapi you yang simpan balik. Saya kata simpan. You yang simpan balik. Dan alang-alang KJ dalam sharing mood, saya rasa tak salah kita katakan mungkin kelompok-kelompok ahli parlimen tu, bekas ahli parlimen itu sampai hari ni marah dengan Tok Sri disebabkan keputusan-keputusan itu. Mungkin dia sebab pada mereka you didn't go for the kill. Yang kena cepat, yang kena pecat, yang kena gantung. Semua kata kalau kita buat keputusan dulu, untuk batalkan, untuk apa nama, tidak ROS tak setuju dan buka untuk pertandingan, kita mungkin tak jadi macam ni. Ya, saya tahu ramai kawan-kawan cakap macam tu. Cuma saya kata I nombor 3 dalam parti. MT dah buat keputusan, I part of MT, and then PAU pun sebulat suara. Jadi kalau saya tak ikut parti, jadi ini memberikan satu presiden yang tak baik lah. Akan datang pun tak ada siapa peduli kepada parti lagi lah. Sampai buat EGM pun kita masih lagi tak setuju. Jadi sebab itu akhirnya saya kata kita serah kepada ROS lah buat keputusan. KJ, saya rasa kenapa episod ni penting. Macam KJ kata, set the record straight.
Sebab semua boleh ada pandangan tentang prestasi Datuk Mahir Sabri ni. Bagus ke sebagai naib presiden, tak bagus ke sebagai Perdana Menteri, whatever lah, orang boleh ada pandangan. Tapi yang terkilannya adalah apabila dia masih lagi dilabel sebagai pengkhianat, sebagai orang tak ikut parti. Sedangkan kita berdua nampak sendiri. Yeah. Walaupun ada ketegangan, Datuk Seri pun tahu memang ada ketegangan. Actually, ROS boleh tolak. ROS ada alasan untuk tolak. Sebab kita dah tangguh. Ya. Ke 18 bulan. Keputusan tu jadi dibuat selepas 18 kita tak bulan. boleh tangguh 2 kali. Sekali saja tangguh. Pada kalau ROS pakai yang tu, memang Ya. ada pemilihan semula. Tapi apa yang Datuk Seri buat iaitu untuk mementingkan keharmonian dalam parti tu. Ya. Kalau tidak disebut ni, dia tak akan diingati KJ sampai bila-bila. Orang Ya. akan ingat bahawa Ya. Datuk Mail dengan geng Putrajaya, KJ Memang dan sebagainya pengkhianat jahat. lah. Pengkhianat jahat. Ya, betul. Tapi Datuk Seri, saya masih lagi kena mainkan peranan devil's advocate ni. Dengan apa yang Datuk Seri tahu hari ni berlaku. Dengan kita daripada kita 80 lebih kursi. Tinggal berapa? 26 sekarang ni. UMNO 26. 26 sekarang ni. Dengan sebahagian ramai kawan-kawan yang telah pun sama ada dipecat ataupun digantung. Syaril, Hisham, saya dipecat. Datuk Seri di cold storage. Dan kita dalam keadaan hari ni. Datuk Seri tak menyesal. You don't regret untuk tidak go for the kill. Pernah terfikir tapi tak regret tu tidak, kerana bagi saya menjalankan tugas kepada parti dengan baik. Ya, itu saja. Dan orang beritahu saya, you ni patut masih Perdana Menteri. Tapi you ni baik sangat. Kenapa you tak tangkap je musuh-musuh you macam orang lain buat? Saya kata macam ni. Lebih baik orang ingat saya sebagai orang baik daripada ingat saya sebagai orang jahat. That's the principle. Oh. Ada satu lagi segmen saya rasa yang berat 6 minit saya mata pun ada juga. yang kesinambungan kepada perbincangan ini. Sebab yalah, sebelum kita tutup segmen ni, sebab echo daripada krisis ni masih dirasai ni. Yalah. KS ni pun echo daripada keputusan Datuk Seri ni. Kalau bukan keputusan Datuk Seri, KS ni tak wujud ni. Betul? Kan? Okey, kita akan break seketika dan Allah. kembali selepas ini. Kembali ke episod istimewa 120 Keluar Sekejap bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri, Perdana Menteri ke-9. Datuk Seri, sebelum break tadi kita dah panas bercakap tentang posisi Datuk Seri dalam parti, ketegangan dalam parti, yang mana sampai ke hari ni saya rasa masih wujud naratif yang kita cakapkan tadi. Nah, salah satu daripada beberapa dakwaan yang sentiasa dilontarkan, ni untuk makluman pendengar Keluar Sekejap yang bukan dalam kalangan UMNO pun, antara dakwaan yang membolehkan naratif ni terus berpanjangan berhubung dengan satu perkara, dan perkara itu sangat-sangat besar, iaitu masuknya ke penjara Datuk Seri Najib Tun Razak di bawah ataupun sewaktu Datuk Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri. Mungkin untuk orang luar daripada UMNO yang tak ada kepentingan, yang tak ada semangat yang kita sebutkan ini, ataupun perasaan yang sebutkan ini, pada mereka kenapa benda ni relevan? Kerana ini adalah keputusan mahkamah, takkan nak suruh Perdana Menteri masuk campur. Tapi dalam UMNO bukan itu perbualannya. Dalam UMNO pada mereka memang apa-apa yang berlaku itu adalah bawah naungan dan kuasa seorang Perdana Menteri, apatah lagi daripada UMNO. Tok Mail, Tok Seri boleh mungkin perbetulkan ataupun ceritakan daripada perspektif sendiri, apa yang berlaku sebenarnya pada hari-hari dan hari kejadian selepas ataupun sewaktu Mahkamah Persekutuan membuat keputusannya dan Datuk Seri Najib masuk ke penjara Kajang. Okey, dari segi kes Datuk Seri Najib ni,
Ianya bermula di zaman Tun Dr. Mahathir. Ya, disiasat, akhirnya dihadapkan ke mahkamah. Itu waktu Dr. Mahathir jadi Perdana Menteri. Waktu tu kita tak ada lagi. Kita pembangkang pun lagi. So, tak ada kena-mengena pun untuk charge Datuk Najib sebab kita masih pembangkang. And then, keputusan Mahkamah Tinggi berlaku sewaktu Tan Sri Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Waktu itu. Dan seperti kita tahu, apabila Mahkamah Tinggi memutuskan, dia hanya memutuskan berdasarkan fakta dan sebagainya. Saksi yang dipanggil dan sebagainya, semua tu akan diambil kira sebelum hukuman dijatuhkan. Waktu saya jadi Perdana Menteri, kes ini di peringkat Mahkamah Rayuan. Dan last sekali Datuk Seri Najib, kes dia di Federal Court. Di Federal Court waktu saya jadi Perdana Menteri. Dan kita sebagai Perdana Menteri, saya percaya kita tak boleh nak interfere, masuk campur dalam urusan mahkamah. Saya hormat kepada separation of power. Prinsip asas demokrasi. Sebagai law background saya tahu perkara ni dan macam mana nak expect saya untuk panggil CJ dan sebagainya untuk beritahu clear kan? Ramai orang luar tak tahu yang Datuk Najib tak pernah jumpa saya minta supaya dia dibebaskan. Tak. Dia kata saya hormat kepada mahkamah. Nak tanya on the record, sewaktu Datuk Sri mendapat sokongan bosku SD untuk menjadi Perdana Menteri, dia tak pernah kata, Mael lepas ni kau lepaskan aku? Tak ada. Datuk Najib from beginning tak pernah minta lepaskan, cuma dia minta daripada saya satu, beri dia perbicaraan yang adil. Itu saja. Dan waktu High Court, waktu Appeal Court, Mahkamah Rayuan dengan Federal Court, dia hanya buat keputusan berdasarkan kalau berlaku kesilapan di peringkat yang melibatkan perundangan. Bukan dari segi fact. Oh ya. Dah tak boleh panggil lagi saksi di peringkat rayuan ataupun peringkat Federal Court. Jadi, keputusan di Mahkamah Tinggi itu adalah yang paling penting dalam keseluruhan mahkamah yang lain. Bukan mahkamah lain hanya tengok dari segi point of law saja. Dan kita, waktu itu, kita pun kena fikir bukan setakat dalam negara kita. Sebagai Perdana Menteri mesti fikir jauh daripada itu. Kalaulah mahkamah kita dianggap sebagai dari segi persepsi orang luar, boleh disusun, tak ada siapa yang akan datang melabur di negara kita. Saya cakap pelabur-pelabur takkan datang. Sebab kalau pelabur kena tipu di sini, dia nak hadap ke mana? Mahkamah. Mahkamah tak boleh pakai je Malaysia. Ada negara jiran dulu pernah. Semuanya boleh diatur. Waktu itu dia menghadapi masalah dari segi kemasukan FDI. So kita bergantung kepada FDI juga. Dan kalau mahkamah dilihat, dikawal oleh kajian, tak ada siapa yang akan percaya kepada kita. Jadi bagi saya, dengan Datuk Najib, kita bagi perbicaraan yang adil. Orang kata saya masukkan dia di dalam penjara. Tak betul sebab dia, keputusan awalnya adalah di Mahkamah Tinggi, iaitu yang menentukan. Because fact of the case orang dah baca. Fakta kes, kenyataan saksi, semua orang boleh baca. Dan kalau you tahu yang keputusan itu berdasarkan pandangan daripada hakim tu, tak bias dan sebagainya, dan memang agak sukar untuk kita ganggu sewaktu di peringkat Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan ataupun Mahkamah Persekutuan. That's why kalau dia orang kata, kenapa tak panggil saja judge? Kenapa tak panggil Tun Maimun? Beritahu dia, saya nak kes ni. Apa kata kalau Tun Maimun pergi kepada surat khabar, beritahu saya dipanggil oleh Perdana Menteri supaya batalkan kes ni, lepaskan. Apa pandangan orang kepada negara? Kepada sistem perundangan kita, orang tak percaya lagi. Kan? Jadi sebab tu saya berhati-hati dari segi ni. Cuma Tok Sri mungkin daripada sudut mereka yang menjadikan perkara ini isu, pada mereka bukan soal nak suruh hakim untuk mengubah keputusan. Dan macam Datuk Sri sendiri kata, Datuk Sri Najib pun tak pernah minta benda tu. Dia hanya minta perbicaraan yang adil. Dan antara komponen perbicaraan yang adil yang dicakapkan ini adalah
bagaimana nak pastikan misalnya kemampuan untuk dia mengubah peguam dan diberikan masa secukupnya. So semua keputusan-keputusan itu bukan mengganggu keputusan mahkamah tetapi memberikan peluang untuk dia terus dalam trial itu sendiri. Di peringkat federal court kan? Di peringkat federal court. Federal court. Dia minta tukar peguam tapi tak dibenarkan oleh mahkamah. Saya dimaklumkan. Dimaklumkan. Submission atau penhujahan yang lawyer minta request 1 bulan tu. Submission tu telah pun dihantar kepada mahkamah sebelum tarikh lawyer membuat submission. Written submission dah pun dihantar. Jadi maknanya pengujahan lisan tu adalah hanya sebahagian daripada written submission yang dihantar. Jadi mahkamah menganggap masa itu dia dah ada written submission, dah submit, dia pakai yang tu pun boleh pakai. Itu keputusan mahkamah dah. Tapi keputusan mahkamah. I think the point yang nak disampaikan oleh Datuk Seri Mael adalah itu semua keputusan mahkamah, not just the final decision, tetapi even soal the procedural procedurally takkan Perdana Menteri nak kena campur tangan dalam prosedural. Dan dia ada satu lagi je. Okay. Kalau bukan itu, satu option yang mungkin mereka mendesak dan mengharapkan Datuk Seri buat, seperti mana dijelaskan dalam taklimat khas Presiden pada 27 Ogos 2022, yang mana penasihat undang-undang Datuk Seri sendiri mengatakan kenapa tak lantik AG orang kita. Maknanya bukan dia suruh PM yang buat sesuatu, but lantik orang AG yang akan buat sesuatu. Sebenarnya itu yang menyebabkan orang lagi marah, benci kepada kita. Sebelum berkuasa lagi kita dah kata kalau kita merintah besok kita nak tukar AG. Kalau kita merintah esok kita nak tukar CJ. You belum dapat power lagi UMNO ni. Waktu tu dah cakap soal nak tukar AG dan sebagainya. Itu yang menyebabkan saya rasa salah satu punca waktu pilihan raya tu, golongan muda tak berminat kepada kita. Kita dah gambarkan bahawa kita adalah orang yang akan menyalahgunakan kuasa. Now dia dah ada kuasa. AG sama ke? AG sama. Bila dia masuk, masih lagi sambung AG yang lepas. Yang dia serang dulu. Idrus. Tan Sri Idrus masih lagi AG. Tun Maimun masih lagi CJ. Buanglah kalau betul-betul. Tapi it's not that simple. Bukan boleh buang macam tu. Hakim nak buang dia. Dia akan diserap ke tribunal nanti. It's not that simple seperti yang digambarkan. Cuma saya tahu tujuan dia adalah itu untuk attack saya lah. Political attack. That's all. Itu yang dimaksudkan untuk pendengar dan penonton KS adalah perhimpunan solidariti bersama dengan Datuk Seri Najib. Waktu itu antara pembahas adalah Datuk Seri Azrina, sekarang ni Menteri Undang-Undang, yang pada waktu itu menjadi penasihat undang-undang kepada Datuk Seri Ismail Sabri. Dan basically dia tikam depan-depan lah. Yalah. There was a frontal attack. Maknanya dia patut buat kerja tu. Not me. Lepas tu saya lantik dia macam Syahrin. Saya lantik dia jadi pengarah ekonomi. So apa-apa dia beri saya lah tentang ekonomi. So Azalina patutnya dia lah ambil tanggungjawab tu. Tapi dia tolak kepada saya lah. Dan sekarang pun dia tak buat apa-apa pun. Saya nak, mungkin kalau tak ada apa-apa daripada Syahrir, saya nak rumuskan bab ini dengan mengimbas kembali kepada your style lah Tok Sri, dan kesan politiknya. 2004 Datuk Seri Anwar Ibrahim menang appeal yang last di Federal Court 21, sodomi pertama. Masa tu Pak Lah jadi Perdana Menteri. Saya masih lagi ingat kan, ada orang dalam UMNO yang blame Pak Lah. Kenapa tak buat sesuatu supaya dia kekal dalam penjara. Tapi Pak Lah jawapan dia sama dengan Datuk Seri. Saya tanya dia kata, saya Perdana Menteri yang kena hormat kepada kebebasan judiciary. Macam mana saya nak jawab kepada Tuhan nanti? Kalau saya campur tangan, kalau saya melangkaui kuasa saya sebagai Perdana Menteri. So I think it has to be clear. Ini adalah seorang pemimpin yang hormat pada pemisahan kuasa, kepada semak dan imbang, dan kepada rule of law. Full stop. End of story. Tetapi tak bermaksud dia tak buat apa-apa. Tak bermaksud tu tak ambil tahu langsung. Tapi dia tahulah bidang tugas dia. Dan what the limits of the power is. Tapi cerita bosku ni belum selesai. Okay, Datuk Seri, kita dah clear soal in terms of separation of power and rule of law, you observe after the fact sekarang ni. Sebab cerita bosku masih lagi panas. Masih lagi panas.
di Perhimpunan Agong UMNO, ada sajak daripada Presiden, ada tangisan air mata dan sebagainya. Ke mana bosku sekarang? You mean untuk akan datang? Saya pun tak dapat lihat, tak nampak dengan jelas lah apa tindakan yang akan dibuat. Saya tanya sebab orang pertama yang bahas dan bangkitkan benda ni Dewan Rakyat. Ini sebelum benda ni meletup dalam circle UMNO. UMNO ni biasalah dia late comer sikit. Orang pertama yang bahas tentang wujudnya addendum ni di Dewan Rakyat adalah MP Bera, Datuk Seri. Ya. Sebab saya dengar ada addendum tersebut. Saya dengar lah. Saya pun tak tahu. Sebab tu saya tanya dalam parlimen. Tapi tak ada siapa jawab lah. Hazalina tak jawab. Semua tak jawab. Sebab saya dengar kata addendum tu ada. Cuma saya dengar tak dibincang sewaktu lembaga pengampunan. Itu yang saya dengar. That's why saya tanya. Tapi kalau you ikutkan, lebih mudah untuk buat keputusan, lebih mudah buat kerja selepas mahkamah buat keputusan daripada waktu kes tu di mahkamah. Sebab kes di mahkamah, High Court ada 1 hakim. Okey, susah. Appeal Court rayuan ada 3 hakim. Federal Court ada 5 hakim. Lebih susah. Sekarang ni kalau di luar, kalau adalah addendum untuk pindah ke rumah ataupun ada lembaga pengampunan dan sebagainya, kita hanya ada 1 saja. Itu yang di-Pertuan Agong. Yep. Jadi lebih mudah kalau diorang nak buat kerja sekarang. Tidak melibatkan perundangan pun. Tak perlu argue on perundangan pun. Ni mercy. So, pergilah. Saya harap jawab adalah di kalangan kepimpinan kita pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong, minta supaya addendum tu dibawa semula dalam mesyuarat dan supaya Datuk Najib ditahan di rumah, ataupun lembaga pengampunan minta supaya Datuk Najib diampunkan terus. Just dengan Agong saja. Kalau mahkamah tu kata tadi ada daripada High Court sampai ke ni ada 9 hakim. It's not easy to convince 9 hakim. Dan pengampunan ni bukan abuse of power, dia mercy je. Ya. Dia lebih senang. Cuma saya harap ni lah, do something lah. Saya pun harap supaya kepimpinan, terutamanya Datuk Seri Hazalina yang begitu garang satu ketika dulu, menghadap, minta rayu kepada Yang di-Pertuan Agong supaya ambil tindakan, sama ada membebaskan ataupun meletakkan di tahanan di rumah, which is easier. Adakah bosku masih lagi relevan kepada politik UMNO dan juga politik Melayu dan politik tanah air? Saya nampak UMNO, yes. Sokongan kepada Datuk Najib masih kuat. Masih. Dan dari segi UMNO lah. Very clear lah. Mungkin kita nak cakap tentang UMNO secara lebih. Okay, kita close dengan UMNO kot. Sebab Datuk Seri dah sampai ke kemuncak politik sebelum ini, naik presiden. Pemilihan baru-baru ni ataupun yang setahun lebih lepas ni tak bertanding. Sekarang ni masih sebagai ketua bahagian di parlimen, di bahagian Bera dan juga ahli parlimen Bera. Dah jadi macam elder statesman lah kepada politik. Walaupun mungkin macam kita sebutkan tadi KJ, macam mana kita nak juga bagi peluang supaya naratif lebih seimbang dan adil berkenaan Datuk Seri Ismail Sabri. Tapi Datuk Seri sendiri sekarang ni melihat setelah segala pengalaman puluhan tahun, apa harapan Datuk Seri tentang UMNO tu sendiri? Adakah kebangkitan selepas Nenggiri ni memang boleh terus gemilang ataupun banyak lagi kerja yang perlu dibuat? Saya kata, bagi saya, awal saya dah sebut tentang bagaimana keadaan PAU baru ni. Semua orang seronok dengan kemenangan. Dan semua orang berpandangan yang kemenangan itu akan menjadi rangsangan kepada orang UMNO untuk bekerja lebih kuat lagi. Sebab Parti Melayu ni hanya satu saja yang dilihat mampu menjaga orang Melayu, iaitu UMNO. Cuma sekarang ni apabila selepas kita kalah teruk dulu, terutamanya di dalam PRN, kepercayaan orang Melayu kepada UMNO dah semakin kurang. Dan kita pun bercakap, kita sendiri mengiyakan
Apabila kita bercakap yang kalau kita nak menang kali ni, kita kena dapat support daripada non-Malays. Jadi kita sendiri pun dah yakin kepada perkara itu. Kalau dalam perkara itu saya harap perlu dikeluarkan dalam pemikiran orang UMNO. Sebab kalau kita rasa untuk menang kita perlukan non-Malay, UMNO dah tak relevan. Pasal UMNO ni adalah parti orang Melayu. Kalau UMNO ditolak oleh orang Melayu, apa maknanya UMNO lagi? Cuma sekarang dia orang tak berapa nampak dari segi alternatif kepada UMNO. Maksud Datuk Seri bukan kita tak nak undi orang bukan Melayu, tapi jangan bergantung harap. Jangan bergantung. Kita Kita tak nak jadi macam kawan-kawan kita dululah. Gerakan contoh. Dia parti Cina walaupun dia dianggap sebagai multiracial, tapi dia lebih dianggap sebagai parti Cina. Dan rakan-rakan kita dalam barisan pun parti Cina ke parti India. Dia menang bertanding di kawasan Melayu. Senang kata kasih orang lah. Dia menang dekat Aitam. Kawan kita. Saya cakap. Datuk Seri dia menang, kawasan Melayu. Dia menang di kawasan Melayu. So takkan kita UMNO nak menang di kawasan mix agak kahuni Cina. Sekarang ni di kawasan Melayu, kita kalah hampir semua dengan PAS. Dengan PN lah. Dalam PRN negeri dulu. Kalah. Kawasan Melayu, sekarang ni kita kata, oh ni kawasan Melayu. Payah nak menang. Mesti PN menang punya. Dan kalau macam tu, apa makna ada UMNO lagi? Sebab itu saya setuju dengan ucapan daripada Presiden dalam PAU maupun ni, UMNO perlu jadikan negeri ni sebagai penguat semangat kita untuk bangkit kembali. Boleh. Dan Tapi KPI utama je lah adalah undi majoriti orang Melayu lah. dan kita kena menang di kawasan majoriti orang Melayu lagi. Kita menang di Pelangai. Oh, kerana undi daripada penyokong-penyokong DAP. Kalau macam tu, akhirnya semua orang akan pegang kita. Pegang kita sebagai ransom kalau dia nak. Jadi tak boleh. Kita mesti ada kekuatan sendiri di kursi-kursi Melayu. Saya harap UMNO bangkit lah lepas ni. Satu lagi adalah dari segi penyatuan di dalam parti. Sudahlah orang Melayu berpecah beberapa parti. Dalam satu parti dia pun pecah belah dan sebagainya. Tapi daripada ucapan Presiden tu ada menyebut seolah-olah iaitu seolah-olah kita perlu, bukan seolah-olah, dalam ucapan dia disebut yang kita kena bersatu kembali. Tapi dia biasalah dia pasang surut sikit lah. Sebab kadang-kadang dia cakap macam tu. Kadang-kadang di sini juga. So kita pun tak pastilah. Keluar selama-lamanya. Keluar selama-lamanya. Kan? Keluar selama-lamanya tu sindiran yang paling popular lah. Yang dia sebut sendiri. Tapi mungkin yang dimaksudkan adalah penyatuan di kalangan orang yang masih dalam. Kita tak tahu. Kita tak tahu. Tapi kita haraplah Presiden jujur, sincere dengan ucapan dia, iaitu untuk menyatu padukan. Kalau betul nak menyatu padukan, bagi saya buka je. Siapa yang kena pecat, siapa yang kena gantung, tak payah buat surat rayuan, automatik kembali je kepada UMNO. Kalau you all nak lah. Nasib baik kita bukan duduk kat sofa tu, kita tak payah jawab. So Tok Sri, kita nak conclude episod yang sangat bermakna ni. What's next for you? Sebab Datuk Sri dah kadang nak kata cita-cita yang paling tinggi lah. Kalau ada pun cita-cita tu sebelumnya. Saya rasa semua orang yang masuk politik ni memang ada cita-cita jadi Perdana Menteri. Ya. Kalau tanya siapa-siapa pun dalam politik, kalau tak pernah terlintas dalam pemikiran dia nak jadi Perdana Menteri tu, saya rasa tak betul lah. Everyone in politics is ambitious. Cara macam mana dia sampai ke situ, rezeki masing-masing. Ataupun kalau ada rezeki. Datuk Seri dah sampai ke kemuncak politik. Dan you've done it. You've become Prime Minister already. Yalah. Tetapi saya tahu Datuk Seri masih lagi muda sebagai orang politik. Sebab benchmark kita Mahathir kan 90 dengan Biden. So Datuk Seri pun masih lagi muda. Masih sihat Alhamdulillah. Dan saya tahu Datuk Seri ada perasaan perjuangan dan juga perasaan cakna kepada terutamanya orang miskin, orang luar bandar masih lagi ada. You are doing this thing with the Yayasan Keluarga Malaysia. Adakah Datuk Seri rasa dah puas dan sekarang ni sedia untuk bersara, ataupun you are still in the game?
Saya masih lagi dalam apa nama? Arena. Dalam dunia UMNO ni. Sebab saya masih lagi ketua bahagian UMNO. Jadi setahun sekali kalau saya berucap pun saya yang akan rasmikan UMNO Bera. Jadi saya maknanya semangat tu ada lagi lah. Setiap kali ucapan tu. Dan saya ahli parlimen Bera. So dari segi parti saya masih ada aktif walaupun tak seperti dulu. Dan dari segi kajian pun saya masih lagi aktif walaupun tidak seperti dulu. Jadi maknanya dalam perjalanan tu dia koma aja. Dia belum noktah lagi. Setakat ni koma dulu. Kita tengok. Saya pun enjoy dengan kehidupan yang saya ada sekarang. Saya nak jumpa siapa. Saya nak pergi ke mana-mana. Saya freedom tu banyak. Kita dah start dengan kerja-kerja ni, kerja parti, kerja kajian ni daripada 2004 lagi. Sampai 2008 lagi mencabar dan sampailah saya berhenti. Jadi terlampau lama. Tu mungkin saya ambil break sekejap. Kalau dah break tu saya rasa seronok macam tu, terus kekal lah. Tapi kalau saya rasa kawan-kawan pun ramai yang cakap why not you come back. Saya kata biar dulu lah. Biar saya berehat dulu. Tahun depan mungkin kita boleh fikirkan balik. Cuma yang saya peras tu, bila saya kata saya bercuti, bukan bercuti lah, saya berehat ni, saya tak usik siapa-siapa pun. Tapi dia orang masih lagi hantam saya. Adakah ini invitation kepada saya untuk saya kembali dan whack orang lain, whack siapa-siapa yang saya nak whack lah. Itu yang saya kadang-kadang kecewa juga. Cukuplah. Saya dah diam, jangan kacau saya lagi lah. Biar saya dengan kehidupan. Tapi ini ada baru ni dalam mesyuarat bahagian-bahagian ada wakil MT rapat dengan presiden, bantai kita, bantai saya, bantai Hisham, H2O, bantai you, semua sekali. Apa lagi je nak? You dah dapat jadi presiden dan tak ada siapa yang patut mengacau pun tak kacau dia. So cukup lah. Bagi saya cukup. Patut dia buat saya seronok cuti ni. Supaya saya tak fikir nak come back. Tapi tengoklah kita masih, saya kata tadi masih lagi koma. Sampai tahap saya nak full stop ataupun saya nak bangkit balik. Itu akan datang. Satu jawapan yang saya tidak sangka kan. Saya ingat dia Datuk Seri akan beri jawapan yang biasa je, tapi jawapan tu dia menarik sikit. Ada geram juga. Ada geram sikit. Lepas geram juga. Lepas geram juga. Hampir 2 jam dia okey, tiba-tiba dia last sikit. Last. Itulah. Okey Datuk Seri, sebelum kita mengakhiri podcast kita, saya nak sentuh sikit tentang Yayasan Keluarga Malaysia. Sebab tadi saya yang cakap, sebab memang saya duta larian Keluarga Malaysia. Tetapi mungkin Datuk Seri sendiri dalam kesempatan penerangan dan kesempatan ni boleh bagi penerangan sendiri tentang kenapa pentingnya kerja Yayasan Keluarga Malaysia ni. Okey, tentang anak yatim COVID ni bukan saja saya, tetapi KJ pun amat memahami dan merasai. Ya, saya pernah kata yang paling tragis sekali, yang paling teruk sekali adalah anak-anak ibu bapa mereka meninggal waktu COVID. Sebab kalau meninggal cara biasa, anak-anak boleh tatap wajah mak bapak dia sebelum pergi ke kubur, hantar ke kubur dan sebagainya. Tapi anak-anak COVID ni yang meninggal, bapak mereka meninggal ataupun mak bapak mereka meninggal, mereka tak boleh tengok pun mak bapak mereka. Bila mak bapak mereka meninggal, mereka tak boleh ziarah pun. Mereka tak boleh pergi waktu pengkebumian pun. Itulah beza antara kanak-kanak anak yatim piatu COVID dan orang lain. Jadi sebab itulah kita wujudkan Yayasan Keluarga Malaysia ni untuk pastikan mereka mampu untuk meneruskan hidup dan mungkin dari segi pendidikan mereka mampu untuk mendapatkan pendidikan yang baik. Sebab sewaktu kita buat jelajah Keluarga Malaysia dulu, bila kita beri bantuan sumbangan kepada dia, yang kecil kata KJ tadi 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun datang, dia beritahu duduk rumah uncle, duduk rumah nenek pun tak ada kerja. So saya boleh bayangkan kalau nenek pun tak ada kerja, duduk dengan nenek, silap-silap tak sekolah pula tu. Jadi sebab itu kita ambil kita buka Yayasan Keluarga Malaysia dan committed dengan dia orang, kita akan bantu mereka sehingga mereka tamat pendidikan universiti dan sebagainya. Jadi
kita dah jalankan aktiviti setakat ini, beri sumbangan dan sebagainya. Kajian waktu saya jadi PM dulu, kita wujudkan Yayasan Keluarga Malaysia dengan bajet 25 juta. Tetapi kita kira bajet sebenarnya yang diperlukan lebih kurang 5 juta. Sebab dia berterusan. Tapi semakin lama mungkin semakin besar. Masa universiti besok lagi besar belanja dia. Sekolah rendah, sekolah kebangsaan sampai ke universiti tu besar. Jadi semakin lama semakin besar. Dan baru ni saya jumpa dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dia setuju bagi 5 juta per year. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Tapi saya kata belanja akan semakin meningkat. Jadi sebab itulah kita cuba nak cari dana sendiri. Pakai dana tambahan. Jadi ini yang kita buat, Larian Keluarga Malaysia. Jadi bagi saya, kita simpati dekat anak-anak yatim ni. Rakyat pun simpati. Tapi cara untuk translatekan simpati kita tadi, kita terlibat dengan Larian Keluarga Malaysia. Sama ada datang sendiri untuk berlari pada hari tersebut, bawa anak-anak dan sebagainya. Kerana ada fun run. Fun run ada 5 km. Ataupun mana-mana yang tak dapat datang boleh menyumbang melalui online. Dan syarikat-syarikat korporat juga saya harap dapat membantu, kerana mereka boleh tolak ada tax, pelepasan cukai. Jadi saya harap semua orang terlibat lah. Biar kita anak-anak yatim ni, biar anak yatim piatu ni bukan anak yatim saya saja, tetapi anak yatim untuk seluruh rakyat Malaysia. Macam biasalah Tok Sri, saya Datuk Sri cakap dengan penuh berhemah. Tugas saya adalah cakap direct sikit. Saya petik lah, saya nak minta especially syarikat-syarikat swasta ni. Kita ucapkan terima kasih kepada PMX kerana bagi peruntukan berterusan kepada Yayasan Keluarga Malaysia. Tetapi bukan hanya untuk larian ini, tetapi Yayasan Keluarga Malaysia menerima sepanjang masa sumbangan daripada orang ramai dan juga syarikat korporat. Bagi syarikat korporat ni, saya kenal anda. Waktu Datuk Seri Ismail Perdana Menteri, saya tahu anda sentiasa bersama, sentiasa melawat pejabat Perdana Menteri. Jangan pula sekarang oleh kerana dah tak jadi Perdana Menteri, tiba-tiba lupa pada Datuk Seri. Ya, sebab ini benda yang baik. Dan ini pun bukan untuk Datuk Seri. Untuk kegunaan yang sepatutnya. So siapa-siapa yang dulu menempel di PM tu, silalah tampil semula untuk Larian Keluarga Malaysia yang akan diadakan pada 29 hari bulan September di Persiaran Flora Cyberjaya. Ada 3 kategori, 21 km half marathon, 10 km, 5 km, dan sekali lagi boleh daftar di www.tickettoyou.com. Syaril, last say. Datuk Seri Ismail Sabri, saya diberi peluang untuk berkhidmat di bawah Datuk Seri. Satu pengalaman yang sangat mendewasakan saya, dan hari ini dapat buat kali pertama saya sendiri tengok sisi yang berbeza. Biasa dalam office lain, tapi di sini dapat komen banyak tentang pengalaman Datuk Seri, tentang duri dan segala ranjau yang Datuk Seri lalui. Saya nak ucapkan sebagai seorang bekas staf tapi juga sebagai rakyat Malaysia, terima kasih atas khidmat Datuk Seri kepada politik Malaysia. Datuk Seri, sebagai seorang bos saya, sebagai seorang sahabat saya, sebagai seorang brother kepada saya. Saya seorang yang panggil Yuri kan. Seorang saja panggil saya Ri. Brother saya dalam politik yang saya kenal sewaktu saya budak hingusan dalam Exco Pemuda UMNO. Terima kasih. And sir, walk with your head held high, because you've done a wonderful job as Prime Minister. Don't let anyone tell you otherwise. Thank you. Terima kasih Tok Sri. Terima kasih. Thank you. InsyaAllah kita jumpa lagi ya.